Assalamualaikum. Dan apa khabar semua? selamat kembali ke FTV. jadi hari ni kita memulakan kita punya live hari ni dengan cerita tentang Nissan lah. Di Nissan telah menunjukkan ini video kilang baru mereka eh. Jadi kilang baru yang mereka bangunkan ni ialah kilang untuk membangunkan membina kereta elektrik lah. Terutamanya sekali Nissan Ariya iaitu SUV elektrik pertama yang mereka akan buatkan dan uh, kereta ni memang mempunyai ataupun uh, kereta elektrik ni mempunyai keperluan-keperluan yang agak unik eh, di mana kita kata dia punya layout untuk powertrain dengan bateri semua berbeza dan kereta-kereta uh, ICE jadi daripada sini Nissan terpaksa menghasilkan satu sistem yang baru yang dia panggil Sumo S -U -M -O, Simultaneous Underfloor Mounting Operation uh, di mana uh, unit A, bateri dan juga motor Dan sistem gantungan a, Dijadikan satu sub-assembly besar Dan dipasangkan serentak ke bawah kereta eh. a, Sebenarnya untuk kereta elektrik pun Ada satu cara yang lebih kurang sama juga lah Di mana dia orang kalau tengok dalam a, kilang kereta Dia kata kat situ berlakunya marriage lah Ataupun perkahwinan Antara body dengan sistem pacuan a, Jadi ini cuma satu sistem yang a, Membezakan ataupun yang dikemaskini untuk membolehkan aa, kereta aa, elektrik dipasangkan jadi untuk aa, ni, ni Nissan kata dia orang ada 23, 27 modul berbeza untuk aa, this type of plug-in lah. untuk powertrain ni dia boleh pasang 27 jenis powertrain yang untuk cara dengan cara sumo ni dan antara ciri yang menarik kilang ni kalau kita tengok sekarang ni dekat gambar ni dia sebenarnya mempunyai satu uh, paint shop yang sangat canggih eh? dan uh, dikatakan uh, paint shop ni kalau you tengok tu dia tengah check uh, uh, apa nama cat so, dia menggunakan komputer untuk mengecek cat lah. jadi dikatakan boleh nampak uh, 0.3mm punya uh, kecacatan uh, size 0.3mm uh, dan ini memastikan dia orang boleh menghasilkan kereta dengan kualiti yang paling baik lah dengan uh, quality cat yang paling cantik sekali So you nampak tak screen tu bergerak kan? Dia macam Jalur-jalur uh, tu bergerak dengan cara itu Dia boleh tengok kalau ada kecacatan Dan uh, ini dia orang Lagi canggih lagi dia orang gunakan Macam ada handphone uh, App ni boleh tengok periksa apa yang Komputer tu nampak kalau dia, kata dia ada spot dia nampak dan dia pergi tengoklah kat situ apa yang kecacatan. Jadi pemeriksaan cat ni memang salah satu proses yang paling renyah sekali dalam proses pemasangan kereta. Dan kalau anda tak tahu dalam kilang kereta proses mengecat ataupun the paint shop adalah yang memperlahankan ataupun yang menetapkan kelajuan bagaimana kereta tu secepat mana ianya boleh dibina lah. Jadi kalau kita tengok dengan menggunakan sistem Uh, uh, robotik ni dia boleh mempercepatkan lagi dan menghasilkan Kualiti cat yang lebih bagus lah So itu yang sedang berlaku oleh Nissan Jadi benda ni semua Antara benda-benda yang sedang difikirkan oleh semua syarikat kereta Untuk memastikan eh, Untuk memastikan yang mereka boleh kekal kompetitif Pasal dalam dunia uh, EV ni Semuanya melibatkan kos yang agak tinggi ya. Eh. Jadi semua orang kena fikirkan cara untuk menghasilkan produk yang lebih premium uh, supaya kalaupun kata kos dia orang tinggi dia orang masih lagi boleh charge harga premium supaya dia orang tak uh, kerugian lah ataupun dapat terpaksa kurangkan margin dia orang pasal industri kereta ni sebenarnya mempunyai margin yang agak nipis lah. Kalau company-company yang cekap pun margin dia lebih kurang dalam 15% saja iaitu satu margin yang nipis untuk pembelanjaan yang sangat besar. Saya rasa the only other industry yang mempunyai margin yang senipis itu ataupun lebih nipis ialah aerospace. Aa, kalau aerospace tu kalau kita tengok memang dia punya margin sangat nipislah. Ah ini juga sama ada macam cerita dia dengan automotif ni kerana cost untuk menghasilkan sesuatu komponen dalam industri automotif aeronautik sama dengan automotif cost dia sangat tinggi. Kalau kita tengok aa, macam kita di Malaysia ni aa, UMW mm, high tech high technology manufacturing dekat dasar serendah tu dia menghasilkan aa, casing untuk enjin Rolls-Royce ah jadi itu satu peralatan yang sangat jitu uh, uh, casing tu dan mempunyai keperluan uh, modal yang tinggi lah nak pasang. Tapi margin dia agak rendah tapi cuma margin tu di, di, dijamin sebab tak ada orang lain buat. Uh, macam sebagai contohnya kalau uh, Rolls Royce kata you buat dan dia tak akan bagi orang lain lagi buat. Dah hanya you satu saja buat. Tapi perbelanjaan dia memang tinggi untuk pasang kilang tu tapi you dijanjikan lah. Jadi industri kereta pun lebih kurang sama macam tu juga Soal OEM sekarang dia punya fokus sekian lama ni ialah macam mana nak mengekalkan teknologi proprietary. Uh, engine proprietary, uh, sistem dalam kereta proprietary. So, si kita tengok dia punya control system eh, untuk entertainment semua kan semua berbeza-beza tetap syarikat. Jadi ini semua penting kerana ini semua cara dia nak mengawalkan keuntungan. Eh. So jadi bila masuk industri kereta elektrik sekarang ni dia benda ni menjadi semakin sukar pasal banyak kajian yang dilakukan mengatakan bahawa kalau kita tukar motor elektrik orang tak boleh tahu uh, berbezaan antara motor elektrik daripada company A ke company B ke company C tak boleh nak buat apa pasal kalau kita tengok kereta ICE sekarang mungkin engine kereta Nissan berbeza dengan engine kereta Honda berbeza dengan engine kereta Toyota jadi kita boleh rasa perbezaan so dia ada emotional attachment dengan produk tersebut tetapi dengan motor elektrik you nak buat apa? Bunyi dia sama saja semua. Tak kira lah macam mana you buat motor elektrik you pun bunyi dia tetap sama. You motor elektrik untuk Alfa Romeo ke, motor elektrik untuk BMW ke, bunyi dia sama. Jadi terpaksa kita tengok BMW untuk kereta-kereta baru dia orang, dia orang panggil Hans Zimmer. Iaitu seorang komposer yang terkenal untuk menghasilkan bunyi. Bunyi itu di, dicipta lah. Ha, bunyi macam bunyi macam roket pada macam spaceship pada untuk bagi orang rasa macam ada bunyi yang untuk satu mencari bunyi yang unik untuk supaya dia boleh nak dapatkan that emotional attachment balik So emotional attachment ni satu yang penting untuk kereta Kerana macam itulah cara syarikat kereta menjual produk aa, Dan tetapi untuk masa depan nampaknya this emotional attachment akan jadi makin berkurangan dan berkurangan Sebab aa, macam sebagai contoh lah barang elektrik, barang elektrik rumah lah The only barang elektrik yang kita betul-betul ada strong attachment sebenarnya ialah kita punya phone dan itu pun sebab mungkin ada terdapat banyak maklumat-maklumat kita uh, dalam tu sebab kita rasa emotionally attached. Tapi selain daripada tu, kita tak ada rasa emotional attachment kepada produk-produk lain dalam rumah. Sebagai contoh lah, you kalau kat rumah tengok peti air tu ada rasa macam oh cantik peti air aku. Ada, tak ada kan? Uh, mesin basuh ada kan? macam oh cantik mesin basuh aku. Tak ada kan? TV pun kita tak rasa macam mmm, kalau rosak kita tak sedih lah maksudnya. Tapi kereta tu kita boleh rasa sedih kalau dia rosak dan uh, cuma uh, walaupun kita tak ada emotional attachment Tapi kita masih lagi ada brand attachment lah So kalau you biasa beli fridge Panasonic Sukar lah nak tukar brand Hitachi ke Samsung ke LG ke macam itulah uh, Cuma bila untuk kereta ni Sebenarnya lebih penting kerana produk-produk ni mahal Dan kebanyakan orang membeli kereta uh, dengan, hati, dengan hati Bukan dengan minda We buy with our heart uh, Benda tu emotional purchase Uh, sebab walaupun dia hanya satu pembelajaran yang besar tapi kebanyakan purchase kita adalah emotional purchase bila untuk kereta ni kerana kereta ni tak macam mana kita jadikan satu cara untuk kita define kita punya karakter uh, setengah orang suka kereta BMW setengah orang suka kereta Mercedes setengah orang kereta suka kereta Honda setengah orang suka kereta Toyota setengah orang suka kereta Nissan setengah orang suka kereta Proton dan setengah orang suka kereta Pro 2 boleh bergaduh boleh bergaduh benar-benar macam ni eh uh, so jadi untuk Nissan sekarang ni dan syarikat-syarikat kereta yang lain juga dia orang tengah fikirkan cara macam mana nak pertingkatkan kualiti supaya boleh jual produk pada harga lebih premium uh, supaya nak maintain margin terpaksa kita tengok banyak syarikat kereta bermula dengan produk-produk SUV pasal produk-produk SUV ni dia boleh charge harga premium sikit eh. dan oleh itu kita tengok Ford dengan dia punya Mustang Mark E dan kita tengok Nissan dengan Ariya dia dengan Mercedes Benz pun dia mula dengan EQC itu, kan, eh. dan sekarang ni dia menggunakan EQS lah iaitu produk premium juga dan juga untuk syarikat macam uh, Volkswagen juga menghasilkan yang ID3, ID4 tu semua nampak lebih kepada arah crossover. So ini semua kerana semua orang tengah berfikir macam mana cara nak berganjak ke kereta elektrik kerana kos dia tinggi. Jadi bila kos tinggi, you kena jual produk yang premium dulu. Uh, bila nak kena jual produk yang premium dulu, kena cari jalan lah. Kena cari cara macam mana untuk bergerak ke produk yang lebih premium uh, supaya ianya... Uh, apa tu? Lebih berbaloi lah. And, uh. So itu antara uh, berita awal yang saya nak tunjuk. Itu mengenai kilang daripada Nissan ni. Seterusnya. Seterusnya kita sambung dengan berita-berita kita macam biasa. Jadi. Uh, antara berita terawal kita ialah inilah kita nak tunjuk. Bahawa ni di Austria. Austria kita tengok Austria pasaran kecil lah Austria pasaran kecil Tapi apa pun tetap menunjukkan Bahawa jualan kereta EV Sudah mencecah 20% 20.1% Pada bulan September Jadi kita tengok dia punya lonjakan Dia Daripada Bulan 7, 8, 9 ni Dia jadi macam tiba-tiba Naik tinggi kita tak tahu ini boleh kekal ataupun tidak Tapi dia dah mencecah 20% lah Kalau kita tengok Haa di tempat-tempat lain uh, mungkin tak begitulah. Uh, ini di di Germany pula. Germany pun menunjukkan pelik juga Dia sama. Uh, sama tu dah bulan masuk bulan 7, 8, 9 Dia dah macam nak naik. Kat UK, flat. Berarti EV sales. Eh? Flat sikit lah. Dekat France pun naik sama. 7, 8, 9. Dekat Italy, bulan 9 naik macam nak. Dekat Spain pun sama mula naik pada bulan 7, 8 dan 9. Jadi Netherlands Netherlands ni pasal apa dia tiap-tiap. Bujang -tiap? tahun aja dia naik. Ha entah. Mungkin ada cerita bab supply kot. Sweden okey saya faham kenapa macam ni. ini uh, masalah uh, supply eh iaitu kenapa dia macam ni ni ialah kerana kerana Tesla Ah uh, ni sebenarnya kerana Tesla. So Tesla punya cerita apa pasal semua kereta-kereta ekspor Tesla ialah daripada China. Jadi bila kereta-kereta ekspor dia daripada China, dia orang uh, hanya tiap-tiap quarter dia start ekspor banyak uh, pada bulan 7 ataupun bulan pertama suku tersebut. Kemudian uh, masih lagi banyak pasal bulan kedua tapi dah semua balance dan untuk bulan ketiga dia supply untuk lokal. Maksudnya bulan ketiga Shanghai akan buat untuk China. Tapi bila produk tu nak kena rentah lautan eh, Jadi bila bulan 9 tu baru sales tu nampak mencanak memuncak untuk semua pasaran Di China pun dia memuncak bulan bulan 9 uh, Di Eropah juga dia memuncak di bulan 9 uh, Inilah kenapa kita tengok dia memuncak macam ni Tiap-tiap 3 bulan uh, Tu baru saya ingat lah Saya lupa uh, Okay Switzerland uh, nampak sama lebih kurang Ini semua akibat Tesla Ini menunjukkan Tesla punya dominasi pasaran tu sampai dia menunjukkan kesan lah kepada jualan akibat dia saja. Um, relative EV sales. Ini oh, ni tengok different different brand lah. Tesla yang bawah ni lah, yang paling besar. Banyak di banyak pasaran Tesla besar lah diikuti tengah-tengah pasaran Renault, setengah-setengah uh, setengah -setengah pasaran Volkswagen. Uh, so ini dia punya cerita dia. Dan uh, perbezaan eh, perbezaan uh, dunia EV dengan dunia biasa ni, kereta biasa ni kita tengok di sini Rivian eh. Jadi Rivian kata dia akan boleh buat $15,000 untuk perkhidmatan langganan eh daripada setiap kereta yang dia nak jual. Kereta dia bukanlah murah lah. Kereta dia dalam mula tak silap saya 70 80 ribu juga uh, dan kebanyakannya dekat dengan 100 ribu lah tapi 15 ribu ni tetap satu angka yang banyak uh, kalau kita fikirkan macam mana dia orang nak dapat duit daripada pelanggan uh, sepanjang uh, hayat kenderaan lah so mungkin dia nak boleh charge tak tahulah 100 lebih sebulan ke 100 dolar sebulan ke jadi dalam tempoh yang sekian banyak ni dia nak boleh charge sampai 15 ribu ini kerana kereta elektrik macam saya cakap tadi dia perubahan dia besar disebabkan kereta elektrik ni dia banyak teknologi-teknologi canggih lah pasal banyak syarikat-syarikat yang masuk ke ruang kereta elektrik ni ialah syarikat-syarikat software syarikat-syarikat teknologi dia bukan syarikat kereta Rivian ni semua orang-orang tech daripada Silicon Valley sama macam Tesla orang-orang tech daripada Silicon Valley jadi ini yang menyebabkan banyak orang ni kereta-kereta ni semua fokus kepada teknologi dan ini yang membuatkan uh, kita tengok uh, dia punya antara ciri utama adalah over the air update dan juga sistem-sistem lain yang boleh dilanggan ataupun package-package uh, lain yang boleh dilanggan termasuklah kalau untuk Tesla dia bagi langganan uh, untuk dia punya autopilot ataupun full self-driving features dan juga mungkin ada benda-benda lain yang akan boleh dilanggan melalui Tesla dan nampaknya Rivian General Motors juga bercakap benda yang sama ha? General Motors tu syarikat legacy tapi dia pun nampak bahawa tak boleh nak lari kena fokus kepada benda-benda yang macam uh, boleh Uh, membuat duit secara langganan pasal kita, dia orang akan nampak lah saya rasa lah benda ni akan menjadi berlaku uh, kerana perbezaan kalau kata dari segi hardware dia mungkin akan jadi uh, ataupun dia punya drive line drive system dia akan jadi sama dia macam telefon jadi kalau kita tengok telefon sekarang uh, dia punya peralatan dalam komponen-komponen dalam semua dikongsi the same set of microchip di configure lain sikit mungkin laju sikit perlahan sikit tapi basically it's the same thing so dalam tu komponen-komponen tu semua beli generic dan cuma yang yang berbeza ialah dia punya user interface kan nah, so sama ini akan berlaku jadi maksudnya pressure on cost will be tremendous dan hanya syarikat Apple dia berjaya kekal sebagai satu produk premium kerana dia control dia punya operating system you tak boleh dia tak jual punya operating system dengan orang lain dia hanya dengan dia saja dan dia develop punya operating system sampai dia agak terbaik daripada orang lain masa orang terpaksa kalau nak nikmati operating system tersebut iOS kena beli produk-produk Apple kalau tidak you kena pakai Android uh, itulah jadi dunia dua darjat dalam telefon Android versus Apple so kita tengok di sini uh, uh, review ni masih lagi belum uh, buat duit nah. So tahun ni dia masih eh, tahun lepas dia dia kerugian 21 bilion dolar lah. Uh, tapi dia memang tengah rancak untuk membangunkan kilang baru dan mula menghantar produk-produk awal mereka lah. Kan? So dia kata ni dia punya filing ni dekat uh, 15 ribu ni bukan uh, saja cakap mah. Ini yang dia file dekat Securities and Exchange Commission. So kenapa bila dia buat macam tu maksudnya ini adalah satu benda yang uh, dia dah fikirkan lah dan logical. Dia tak boleh main cakap macam ni. So kat mana dia nak dapat RM15,000 ni? Uh, RM10,000 untuk self-driving package dan RM5,000 untuk ada subscription. Uh, dah tak tahulah apa lagi servis-servis subscription yang ada. Yang full self full self-driving tu ialah driver plus nampaknya. the, uh, no, the vehicle come with driver plus as standard. Lalu kemudian dia akan ada yang lebih pada tu uh, full self-driving. So ini software as a service ni memang dah semakin trending eh. Sekarang ni kalau kita tengok uh, Adobe, Photoshop, uh, Illustrator semua pun dah memang on subscription. Uh, cuma uh, saya tak suka lah bila on subscription macam tu. That's why saya dah tak stop guna dah Adobe punya produk. Kita dah bergerak ke benda-benda lain. Tapi terpulang ini semua masa depan lah. Nampaknya akan ada syarikat yang akan insist on software as a service and subscription. Uh, tapi ada juga yang akan bagi uh, untuk kita beli secara tetap dengan satu bayaran. Ni pula cerita GM dengan LG ya. Eh. Oh ini satu insiden yang sangat mahal lah untuk LG. So katanya uh, Chevrolet, Chevrolet Bolt tu dia punya masalah terbakar tu sebabkan uh, manufacturing defect dekat bateri. So ini nak semua nak kena ganti semua bateri-bateri itu -bateri kan macam mana tak pasti tapi apa pun kosnya ialah 2 bilion US dollar dan LG Electronics akan membayar 1.9 bilion daripada 2 bilion tersebut jadi tinggal dekat uh, General Motors untuk membayar 1.1 bilion ataupun 100 juta uh, itu pun bukan anak kecil-kecil -anak, anak punya cerita uh, dia orang kena call 140 ribu recall of 140,000 uh, of Chevrolet Bolt kerana terbakar dan buat masa ni ya, ini sebelum kita settle ni dah, dah nampak lah cara nak settle ni tapi buat masa sekarang ni GM hanya boleh cakap jangan parking kat dalam rumah takut terbakar dengan rumah-rumah sekali kalau hampa charging dan bila charging tu dia tak bagi charge sampai penuh dia dah hard-hard dia tertentu dia dah macam reconfigure dia punya software ke apa kita tak pasti uh, kalau you tapi tak tahulah yang ni kena over the air ataupun kena pergi showroom lah dan uh, itu benda-benda yang tengah dok berlaku sekarang dekat Chevrolet dengan Bolt dah dan ini antara satu Kenapa cerita Chevrolet Bolt dengan uh, GM ni penting? Kerana ianya akan menentukan tahap keyakinan pembeli terhadap kereta elektrik. Bila berlaku sesuatu macam ni teknologi yang baru, uh, saya saya puji jugalah GM dia ambil tanggungjawab dan recall 140,000 kereta ni mungkin dah tak boleh nak sorok ke apa ke terpaksa ambil dan LG pun ambil tanggungjawab dan dia bayar 1.9 bilion. Uh, tak tahu dia nak melingkup ke tidak tapi banyaklah yang dia nak kena bayar dan untuk menghasilkan uh, satu penyelesaian yang boleh mengekalkan keyakinan orang ramai terhadap kereta elektrik. Ah uh, ni. Ni cerita yang lain lah. Ni gamak bot bot terbakar ni. Uh, so banyak kes ah lah. uh, berpuluh-puluh kes lah yang kereta Chevrolet bot ni terbakar because of defect in manufacturing of the battery. So benda tu hanya dikesan setelah beberapa bulan lah dan uh, kini menjadi kes yang uh, sangat besar untuk uh, semua orang yang terlibat. Dan seterusnya, cerita elektrik ni dia bukan setakat kat kereta sahaja, Diamond. Jadi Diamond ni salah satu syarikat uh, kapal terbang kecil ataupun uh, recreational aircraft ataupun general aviation punya company yang memang uh, terkenal dengan dia punya wawasan, ha, berpandangan jauh. Ha. Jadi Diamond aircraft ni memang terkenal uh, antara orang-orang yang buat general aviation yang suka fly sendiri dan sekarang dia nak tawarkan uh, kapal terbang elektrik. Oh ini memang dia target dia untuk uh, flying school lah. Jadi pilot-pilot semua nanti belajar uh, dekat uh, kapal terbang elektrik. So tak tahulah nanti dia mungkin ada macam kait, lesen lesson kiter eh. Dan ini ada lesen kereta automatik dan lesen kereta manual kan. So mungkin nanti ada lesen pilot elektrik dan lesen pilot yang biasa tak tahulah apa cerita ada. Tapi ini semua akan uh, mula ditawarkan. Jadi dia menggunakan a uh, DM40 tu, model DM40 Uh, dan dia nak dapat certification by 2023. So dia kata uh, bateri ini uh, boleh membenarkan penerbangan selama 90 minit dengan timing untuk charge dalam masa 20 minit saja. Uh, nampak uh, sebenarnya teknologi charging ni dah semakin uh, pantas, uh, semakin cepat, semakin cepat sampai untuk kapal terbang pun hanya memerlukan 20 minit. Dan saya kira tak tahulah bateri ni size berapa dia. Saya tak nampak lagi. Uh, tetapi ini menunjukkan bahawa benda ni dah makin, uh, makin rancak lah saya ada ingat uh, kapal terbang elektrik ni mungkin perlu sampai 2000, 2025 baru nak boleh buat tapi nampaknya dah dekat sangat dah lah dah mula dah ada orang buat memang conversion kit dah ada-ada untuk di Highland Beaver tak silap saya di Canada ataupun di belah-belah utara Alaska sana banyak dia orang pakai uh, untuk seaplane yang tu banyak dah convert pergi ke elektrik Uh, banyak tu adalah puluh-puluh lah unit and, and, that's yang yang actually already running uh, commercial punya dan ini satu lagi berita penting ni sebenarnya so, Tesla is deploying the first mega charger to charge Tesla semi electric truck uh, jadi Tesla semi ni lama dah kita ada tunggu eh uh, tak tahu bila, tak tahu bila, tak tahu bila nampak dia dah start pasang dah dia punya charger uh, maksudnya benda tu dah tak lama nak keluar lah so dekat mana ni uh, Uh, dekat gigafactory Nevada uh, so bila dia akan um, pasang ke seluruh negara dekat US kita tak tahu tapi this is the mega charger lah dan katanya mega charger ni boleh mengecharge pada ke ke kadar seribu kW ataupun 1 MW uh, kadar yang sangat tinggi uh, pasal bateri untuk uh, lori tu dikatakan mungkin mungkin sebesar 2 megawatt ataupun 2000 kilowatt lah. Ini kerana untuk membolehkan lori tersebut berjalan jauh lah. Dia mungkin nak kena boleh bergerak 6, 7, 800 kilometer aa, sebelum dia kena charge balik. Ini kerana untuk lori jarak jauh ni memang dia orang buat duit aa, dengan perjalanan aa, se, sejauh mana yang boleh dalam masa sehari lah. Dan driver lori selalunya dia ada had pemanduan dia mungkin 8 jam sehari jadi dalam masa 8 jam tu kalau dia boleh travel at 90km sejam, 9 kali 8, 720. So lori tu kena boleh travel at least 7 to 800km baru it make sense. Dan uh, untuk untuk itu dia kena menggunakan bateri yang agak besar lah. Dan salah satu isu untuk lori elektrik ni ialah dia punya bateri tu berat lah. Mungkin lebih berat daripada uh, engine, combo engine dan uh, driveline yang ICE. Uh, dan oleh sebab itu juga uh, ada orang yang berasa hidrogen adalah satu penyelesaian yang lebih sesuai untuk lori jarak jauh ataupun lori pengangkutan berat. Uh, kita tak tahu. Kita tengok. Terutama untuk jarak jauh saya macam setuju lah pasal mungkin berat tu menjadi isu lah. Pasal syarikat lori ni, syarikat pengangkutan ni dia memang buat duit atas bahawa banyak kargo yang boleh carry dekat US dia orang strict juga golah mungkinlah kan dia orang tak ada macam kita kat Malaysia ni, pakai overload ikut suka tekak aja kan jadi kat sana dekat Europe dia orang mungkin lebih strict lagi kalau kantoi mungkin denda dia lebih besar so dia orang mungkin lebih berhati-hatilah dengan berat maksimum lori mereka so oleh sebab itu ramai yang kata untuk lori perjalanan jauh ni mungkin lebih bagus menggunakan hidrogen Aa, pasal tangki hidrogen tu lebih ringan daripada bateri Aa, so ada, ada kelebihan kat situlah tapi apapun -apa uh, um, Ni dah cerita dia, maksudnya Tesla Semi ni dah dekat nak keluar dah lah. Uh, kita pun memang dengar-dengar berita macam tu lah. Dekat di Nevada dia akan keluar. Sama tahun depan juga dikatakan Cybertruck akan keluar. So ini berita-berita yang uh, terbaru lah. Okay. Saat kita tengok soalan-soalan kawan-kawan sebelum kita pergi ke cerita utama kita iaitu uh, uh, geometri Kung Fu Kau dan Proton. Okay. Uh, Rujahan Rujahan Naslo tanya What about hydrogen? Okay hydrogen Hydrogen ni memang kita nampak Masih lagi diusahakan lah Terutamanya oleh syarikat-syarikat di Jepun Terutamanya Toyota Dan uh, juga untuk lori Lori uh, berat Dikatakan banyak yang berusaha uh, hydrogen Termasuklah company macam Volvo Mercedes-Benz Tesla uh, Bukan Tesla Uh, apa nama-nama tu, satu lagi tu uh, Nikola, Nikola tu macam conjop sikit lah tak tahulah betul-betul tak betul, tapi nampak macam ada ada movement kat situ sikit lah so mungkin kita akan nampak hidrogen digunakan untuk aplikasi tertentu ada juga yang kata mungkin untuk kenderaan berat lebih sesuai hidrogen, saya pun tak pasti kenapa dia kata kenderaan berat uh, lebih sesuai hidrogen lah yang saya nampak ialah mungkin uh, tangki hidrogen tu lebih ringan daripada bateri lah Aa, dan pasal fuel cell aa, memang kita tengok sekarang ni tak ramai orang yang mengusahakan teknologi fuel cell dan Toyota mempunyai teknologi fuel cell yang paling canggih lah iaitu dia berjaya mencapai voltage paling tinggi daripada setiap cell lah iaitu antara fuel cell yang paling cekap di dunia ialah yang dihasilkan oleh Toyota Assalamualaikum semua ya Assalamualaikum semua yang bagi salam kat saya Uh, Muhammad Faris Muhammad uh, Syahir 2FT kata Lebih seronok uh, jika kita boleh custom sound Oh memang ah. Saya rasa custom sound ni akan uh, menjadi satu yang Kita boleh hack kan nanti Saya rasa dia macam Macam phone lah Background tu kita nak pakai apa kan Ataupun skin Kalau main game tu skin lah Macam mana kita boleh tukar skin kan Saya rasa dalam masa depan nanti Benda-benda tu antara benda yang dia akan bagi kita ah uh, tukar sendirilah maksudnya kita boleh upload apa sound kita nak ikut suka kita lah. Uh, pasal di Eropah dia ada dua ke keperluan ah eh. uh, maksudnya keperluan uh, masa kita bergerak ke depan pada kelajuan rendah dan masa reverse dia kena ada bunyi di Eropah dan tak silap saya ini pada kelajuan bawah pada 30 km jam. Ini maksud bila kita memandu perlahan dalam kawasan bandar yang sesak uh, ini untuk mengelakkan orang yang berjalan uh, kaki tak dengar. 30 ke 50 km. Saya pun tak ingat tapi saya rasa 30 km sejam. Jadi dalam kelajuan uh, rendah pada 30 km sejam kereta-kereta yang beroperasi di Eropah uh, nanti akan perlu ada bunyilah. Uh, akan wajib ada bunyi. Saya tak tahu dia dah ada implement dah dah enforce ataupun belum tapi itu yang kita tahu. Jadi ini memang satu benda yang agak penting kerana kereta elektrik memang tak ada bunyi dan memang boleh jadi masalah untuk orang yang melintas jalan, lah Tama utama orang yang tak suka ikut lampu isyarat lah jenis melintas tak tengok. Selalu biasa kita dengar bunyi eh. Kalau ni tak ada bunyi. Kalau awak biasa pergi ke China, uh, awak mungkin pernah nak kena langgar dengan motosikal elektrik pasal China banyak motosikal elektrik dan memang tak ada bunyi. Dan kadang-kadang kita jalan tepi jalan duduk ke tengah sikit dan main horn kat belakang sekejap pasal kita tak dengar dia duduk datang. So itu benda-benda yang memang saya rasa akan uh, boleh uh, boleh apa tu? Uh, boleh kita uh, Fikirkanlah dan saya rasa dia akan bagi kita cara untuk untuk hack ataupun untuk tukar uh, benda tu. Ini a uh, Nasir Westa dah bawa masuk Honda E. Harap banyak lagi company akan bawa masuk. Hihi. -hi. Uh, ceritanya Honda E ni rupanya dia bawa masuk satu tak sampai satu hari dah jual 210,000. Dan yang kedua on the way dah jual dah. Yang ketiga pun rasanya dah ada orang nak beli dah. Kereta tak sampai lagi pun dah ada orang nak beli dah. Jadi ini menunjukkan bahawa minat untuk kereta elektrik ni kat Malaysia sudah tinggi. Tak, Ini RM210,000 kereta kecil saiz siapa tahu, saiz Asia. Tapi pasal dia comel, nampak? Orang yang ada duit dia dah tak heran lah. Aku nak pasal benda tu comel sangat dan semua orang duk tergila-gila kereta elektrik. Pasal itu akan jadi status simbol terbaru. Percayalah saya cakap pasal ni kereta elektrik akan jadi status simbol terbaru selepas iPhone selepas beg mahal dia kereta elektrik kalau hang nanti mai tak percaya hang tengok stone dua lagi Aa, semua yang MLM yang duk, duk promote apa benda kat internet ni tentang cara buat duit dengan mudah ni semua nanti pakai kereta elektrik duk menunjuk lah sekarang ni duk cerita Mustang kan ha, nanti Mustang semua dapat tak mau tengok dah ha, terasanya tahun depan semua cerita Tesla Nanti saya ada baru saja beli Tesla saya dan saya baru berniaga tiga bulan. Ah, ha, whatever lah bullshit orang cerita kan. Tapi saya nampak benda tu dah memang akan jadi trend yang sangat-sangat trending lah. Uh, dan saya, saya percaya lah tak tahun ni ujung tahun depan, uh, ujung tahun ni tahun depan geng-geng uh, MLM ni akan berganjak lah pasal kereta-kereta uh, macam uh, Mustang tu semua so yesterday lah I rasa lah dan tak, dalam, tak masa lama lagi dia akan jadi trending Pasal semua orang nanti nak kereta elektrik. Pasal dia punya berita dia dah makin banyak. Aa, macam dulu iPhone lah. Pekak berebut. Aa, ingat tak masa iPhone mula-mula keluar. Saya ada seorang kawan dia masa tu memang aa, di New York. Tapi beratok apa lama tau. Tapi beli iPhone tu. Aa, tu dia beratok. Kan masa awal-awal iPhone tu kan orang beratok satu malam. Ada yang beratok dua tiga hari. Aa, benda tu akan jadi sama. Dia akan jadi satu status simbol yang sangat berharga untuk daripada orang ni. Dia akan berebut. Jadi kita akan tengok dan dalam masa tempoh tak lama lagi uh, ramai orang akan mula nak tunjuk kereta elektrik depa. Uh, pasal it's, it's, a state, it's going to be a status symbol. Mungkin bukan pasal hijau, bukan pasal apa tapi akan jadi status symbol. Zamri Rahman tanya berapa harga Kung Fu Kau di China? RM39,000. Di China Kung Fu Kau RM39,000. Saya rasa kalau parah-parah pun dia masuk Malaysia bawah RM60,000 lagi lah. Saya rasa lah pasal sudah tentu Proton akan pasang di Malaysia. Jadi bila dia pasang di Malaysia dan Proton memang tak ada ya, import duty, excise duty pun tak ada kecuali kan eh, jenama national lah. Eh. So tinggal apa-apa cost -apa lah yang nak buat masuk dia dari daripada sana tu. Kan? Uh, mungkin bateri kena import ke apa ke mungkin ada sikit kos tambahan kat situ juga kos nak convert pergi right hand drive pasal produk tu tak ada produk right hand drive jadi kalau nak buat conversion Proton yang kena buat conversion ke right hand drive Wan Amir kata boleh sama-sama spam ke CEO Proton minta rebate Kung Fu Kau ke? Saya rasa itu satu cadangan yang sangat bagus. Jadi kalau kawan-kawan uh, rajin, pergi masuk dekat Proton punya website, email lah dekat dia orang punya customer care email ke apa yang ada kat situ. Kalau you ada Dr. Lee Chun punya email lah, hantar kat dia. Bagi tahu kat dia. Ah, ha, bagi tahu. Kata kita nak ni. Kita nak ni. Bawa mai lah, bawa mai. Ha, ah, kalau ramai-ramai orang email lama-lama dia akan pikir jugalah kan. Kalau dia tak buat pun dia pikir jugalah. Wih, betul ke depan ni kan. Ah. Ha. Uh, fuel cell sama juga hydrogen fuel ke? Faiz Azrin kata, ya. Kalau fuel cell dia memang gunakan hydrogen. Jadi uh, fuel cell ni adalah satu cara untuk menjana tenaga dengan menggunakan hydrogen. Dia ada charge negatif kat hidrogen tak silap saya yang tu yang dia gunakan dia nak lompatkan charge tu pi dengan bila dia bergabung dengan oksigen jadi hidrogen campur oksigen jadi air lah keluar kan. Ha, so itulah cara dia menggunakan hidrogen uh, lah. Kalau fuel cell memang menggunakan hidrogen. Saya rasa dia boleh menggunakan benda-benda lain yang ada uh, bukan pure hidrogen tapi dia punya kuasa yang dapat tu tak tinggi lah. Kan? So kalau you ada hidrogen pure on one side, oksigen pure on the other side memang power lah. Tapi untuk dapat dua-dua nak kena carry leceh lah. So buat apa yang dia buat lah dia guna hidrogen dan satu lagi udara biasa. Jadi dia akan bergabung dengan udara biasa dan mencapai uh, voltan lah yang, yang dihasilkan untuk uh, menggerakkan uh, motor elektrik. Muhammad Fazli Syahrani, India nak tukar horn yang sekarang ada ni, bising sangat kot. Nah, di India <laughs> cerita horn ni dia menjadi isu besar lah pasal dekat India dia orang memang uh, tangan, satu tangan tu dekat horn lah. Dia bawa kereta dia macam tu. Memang hingat lah dekat tiap-tiap simpang tu bunyi horn tu memang Uh, kena terima lah itulah hakikat jadi kat India memang dia orang nak tukar bunyi horn tu uh, kepada bunyi apa tau musical instrument, tak saya tak pasti musical uh, alat muzik yang mana satulah tabla ke apa ke so nanti tak tahulah kot jadi lagi pening adalah kot kan, Kalau bayangkan lah tiba-tiba kat Sempang dia dengar bunyi seruling banyak-banyak dengan tabla kot lagi pening daripada bunyi horn lah, aku pun tak tahu tapi itu dia punya cara-cara untuk selesaikan lah Uh, AA18290 Muhammad Syarul Shazni. Cerita Mirai ada chance nak masuk Malaysia ke tak? Um, dia punya cerita Mirai ni because it's hydrogen. And you nak isi kat mana? Takkan you nak beli hydrogen simpan kat rumah? You takkan you nak pi one of those commercial uh, industrial gas supplier nak pi isi hydrogen. tapi tak ada hydrogen refueling yang setahu saya lah yang dibuka kepada awam lah. So kalau dia buat masuk dia nak kena pasang. So saya rasa uh, sesuatu yang akan menjadi masalah lah kalau dia buat masuk. Buat masa ni saya rasa tak boleh masuk lagi lah. Saya rasa kalau kata kita decide uh, that mungkin untuk lori akan ada hidrogen macam sekarang kan kita ada diesel kan untuk lori kan so mungkin kereta elektrik elektrik untuk kereta hidrogen untuk lori tak tahulah untuk lori jarak jauh lah untuk lori dalam bandar saya kata tak make sense pun pakai hidrogen pakai elektrik je senang cerita So untuk lori jarak jauh mungkin ada hidrogen, So mungkin ada hydrogen station Untuk lori-lori tersebut dan mungkin boleh Bawa masuk lah uh, Toyota Mirai Tapi kalau tak ada saya rasa tak, tak logik lah Abang Ekomod Passion Kita kata MCS Megawatt Charging System Standards Diasaskan oleh Charin POC Proof of Concept uh, Telah dilaksanakan beberapa tahun lepas Jadi Tesla lah company yang pertama yang menggunakan MCS lanjutan kepada CCS Okay Uh, so tu cerita dia maksudnya tu Tesla juga yang pertama lah uh, Muhammad Ikmal kata kereta Honda e-comel molek siapa tak suka orang lelaki pun suka betul Ah, dan itu pasal bila orang kata mahal, mahal, mahal ah, who cares it's a, it's a toy you know bila toy itu kita punya consideration dah lain dah kalau benda tu benda practical kita punya consideration lain dah cara kita fikir pasal benda tu dah berlainan. bila toy alah siapa tak pernah beli toy yang mengarut-ngarut kan kadang-kadang ah? pergi beli drone sampai harga RM10,000 pakai untuk ambil apa aja. beli kamera sampai rm 30000 kan harga sama dengan uh, kereta tapi ambil gambar ambil gambar apa macam biasa-biasa aja tapi pasal dia hobi dia permain uh, toy eh, dia lain kalau kita fikir lain kita tak fikirkan sangat praktikal sanjung bila kita beli toy bila kita ada duit lebih lah maksudnya dia memang tak kisah sangat pun ada harga tersebut uh, so yesterday vroom vroom kita vision EV yeah. Uh, well you know how it is <laughs> uh, Muhammad Fazli. Polisi EV kita ni macam mana bang? Miti duduk sibuk, pungpang-pungpang tapi still tak nampak guideline dia. Okay. So antara kalau you tengok uh, kita punya perbincangan dengan Datuk Syarul Halmi ya. Eh, you boleh tengok balik episod 16 tak silap saya. Uh, dekat live tu Datuk Syarul pun cerita benda yang sama. Dia kata masalahnya pasal terlalu banyak agensi yang terlibat. Kita tak ada satu single agensi yang boleh kawal lah semua ni. Jadi uh, ada Miti ada dia punya cerita dia ah uh, jabatan uh, Kementerian pengangkutan ada cerita dia kementerian uh, alam sekitar ada cerita dia kementerian apa air dan teknologi apa hijau pun ada cerita so macam-macam orang uh, ada dia orang punya pendapat dan ada cara yang dia orang nak buat dan ada fokus dia orang so ini antara benda-benda yang menjadikan uh, mungkin nampak polisi itu tak begitu lah dan memang kita rasa pun memang tak begitu koheren buat masa ni uh, so kita tengoklah macam mana pasal anak uh, cakap macam mana pun susah dah kan uh, nak kata macam mana pun susah sebab memang macam itulah sekarang cerita dia Proton nak pakai bateri CATL kah muka nak apa-apa abang Jili pakai itulah yang Proton akan pakai lah uh, sekarang company kereta terkenal macam benda susah betul nak faham cerita rasa pasaran Cina yang kalau boleh nak sistem karaoke. Ha, kat China tu lain sikit lah. Pasal so, kita tengok yang Neo tu, antara sebab dia popular, pasal so ada macam robot kan dalam tu kan. Eh? Ada mata tengok, sembang kita. Ah, ha, Vision EV kata, Mugen, Tesla dah ada karaoke. Ha, ambil kau. Ha, belilah ha, Tesla yang ada karaoke. <laughs> Zabi Zaman kata, Kung Fu Kau, rm ringgit Take my money now. Haan. Shut up and take my money ya. Eh? Uh, shut up and take my money. <laughs> so memang sebenarnya apa nama reaksi Zamri Rahman ni sama macam reaksi saya dan saya rasa semakin ramai orang mempunyai reaksi yang sama iaitu kita tertunggu-tunggu kereta elektrik kan. Uh, mungkin setengah orang rasa ianya sebagai status simbol, setengah orang pasal nak merasa teknologi terbaru, setengah orang pasal caught up in the hype kan. Yalah maksudnya kereta tu senyap kan, kereta tu Pecutan bass So macam-macam kelebihan kereta elektrik yang kita dah dengar Jadi kita pun nak merasa Jadi memang ramai yang itulah Bateri CATL Oh CATL ni lah nama syarikat uh, Zamri Rahman CATL ni lah nama syarikat Saya tunjuk sekejap CATL Com Contemporary Amprex Technology uh, Ni nama dia uh, Ni CATL Jadi ini nama syarikat tu lah dan uh, bateri yang dia hasilkan memang uh, ini antara syarikat bateri yang terbesar di dunia lah uh, buat masa ni so jadi uh, dia orang menghasilkan bateri uh, lithium ion biasa dan juga lithium ion phosphate jadi untuk lithium ion phosphate memang uh, sekarang ni tak silap saya Tesla menggunakan CATL BYD juga menghasilkan bateri uh, lithium ion phosphate so dekat China memang lithium ion phosphate tengah tengah besar lah yang nampaknya menawarkan pelbagai kelebihan dari segi ketahanan dari segi keselamatan dia tak mudah terbakar tak mudah overheat benda macam itulah so CATL ni memang popular supplier for bateri sekarang banyak syarikat sebenarnya yang menggunakan bateri uh, CATL so itu dia syarikat China ada share ke dalam Tesla Uh, Mendan Perkasa tanya. Uh, tak ada eh. Uh, jadi Tesla memang mempunyai uh, 100% pegangan dekat syarikat uh, mereka di China. Jadi antara syarikat pertama yang mempunyai 100% pegangan untuk kilang mereka di China ialah Tesla. Sebenarnya polisi itu di, di uh, maksudnya Tesla buka kilang dia uh, sorry dia announce 2019. Memang pada hujung 2018 tahun 2018 lah kot tak silap saya. Uh, memang China telah mengumumkan bahawa boleh memiliki 100% ataupun 2019 mungkin dia umumkan boleh memiliki syarikat luar boleh memiliki 100% uh, uh, kilang uh, di dalam negara China jadi antara sebab China buat macam tu ialah pasal dia dah nampak bahawa syarikat-syarikat tempatan dia mungkin kurang kompetitif jadi dia dah untuk menggalakkan syarikat-syarikat tempatan tu jadi lebih kompetitif dia buka pintu sikit bagi syarikat-syarikat luar boleh memiliki 100% kilang-kilang mereka di China uh, dan antara syarikat yang cepat bertindak selepas tu ialah Volvo lah sebab so kita dengar selepas tu ialah Volvo telah membeli 100% pegangan mereka, kilang mereka di China. Tapi Volvo tu cerita dia lain sikit lah sebab Volvo memang dimiliki hampir 100% oleh Geely. Jadi kok mana-kok mana pun Geely jugalah yang memiliki kilang tersebut. Mugen aktif uh, senang je kalau nak beli EV sebab se saya senang je nak beli EV sebab senyap, bawa tenang dan tak ada bau minyak dan dan gas tu je sebenarnya uh, bunyi dan gegaran tu betul cakap uh, Morgan uh, itu memang gegaran dan bunyi itu adalah satu benda yang mengakibatkan kita rasa penat that causes kita tiredness Uh, NVH kan? Ya. terpaksa banyak syarikat fokus ke NVH kenapa? NVH ni adalah satu benda yang kita tak suka tapi kadang-kadang kita tak faham kenapa kita tak suka mungkin kita rasa dia annoying je tapi benda-benda yang menjelekkan kita tu sebenarnya membuatkan kita rasa penat uh, terpaksa kita tak suka duduk dengan orang yang menjelekkan kita kan? orang yang menjelekkan kita. kita kita tak mahu duduk dengan dia sebab buat kita penat uh, sama, kereta pun kalau bising, gegaran, semua benda-benda yang menjelekkan kita. Jadi benda-benda yang menjelekkan kita lah akan cepat buat kita rasa penat. Jadi bila you bawa kereta elektrik, dia tak ada gegaran, dia tak ada bunyi, sedar-sedar you sampai you rasa kenapa aku tak penat Ah, ha, pasal tadi tak ada gegaran dan tak ada bunyi. Benda ni saya sedar, ah, macam mungkin saya pernah cerita sebelum ni, ialah bila saya memandu aa, kereta Nissan Leaf. Aa, jadi Nissan Leaf ni banyak orang kutuk dia macam-macam lah. Bateri dia overheat lah itulah inilah. Kayaknya dalam dunia kaitan ni capless lah kaitan ni. Memang aa, tak best lah kaitan ni kan. Tapi saya jatuh cinta dalam kereta elektrik pasal bawa Nissan Leaf kerana bila saya bawa kereta tu dia rasa performance dia, dia macam kereta 2.5 macam kira kereta segmen D padahal dia kereta segmen C dan dia punya refinement level dia macam kereta segmen D maksudnya bila kita bawa kereta tu kita rasa dia punya power Lasi lah. kita uh, kata dia macam uh, Nissan uh, uh, Almera apa satu lagi Sylphy uh, segmen C lah macam okay, Honda Civic lah kereta tu size Honda Civic tapi power macam Honda Accord dan dia punya senyap dia macam Apa lagi besar mereka Acura kan ataupun kalau Toyota dia macam Corolla, power macam Camry tapi senyap macam Lexus. Tak mau kah? Saya bawa tu saya rasa macam senyap macam 7 series macam S-class macam Lexus LS dalam kereta ni. Walaupun dia hanya sebuah Nissan Leaf. Jadi bila saya pergi Melaka dan balik pada hari yang sama kita rasa tak penat badan sebab memang tak ada gegaran dan tak ada bunyi. So itu satu kelebihan yang mungkin orang tak sedar lagi tentang kereta elektrik. Kan? Ah. Ha. Jagjit Singh. Bateri swapping tech untuk kickstart e-bike industri di Malaysia. Bateri like uh, lithium iron phosphate. Uh, betul. So untuk motosikal ni saya percaya memang memerlukan uh, lithium iron phosphate. Uh, bukan, memerlukan bateri swapping. Memang memerlukan bateri swapping. Cuma pada saya lah pendapat saya lah masalahnya di Malaysia ni ialah sebab the distribution network tu is controlled by the kedai by the dealer by the kedai motor dan kedai-kedai motor ni, mungkin dia tak nak invest on infrastructure lah pasal dia orang traders. Traders ni jarang nak invest on infrastructure. And that is why also, uh, uh, mungkin sukar untuk kita nak set up uh, the charging station because maksudnya kalau katalah charging station, satu charging station mungkin kena simpan 50 bateri ataupun 100 bateri. Siapa yang nak belanja dulu untuk pasang, letak 100, beli 100 bateri itu dulu? Siapa? Dan semua dia orang ni akan rasa risau Sekejap lagi kutu ambil tukar dengan bateri yang tak elok macam mana? Adakah dia orang hanya boleh datang balik ke satu tempat saja ataupun yang macam franchise? Maksudnya, uh, katalah brand apa, tak tahulah brand apa lah, charging network lah, katalah e-charge lah nama brand network tu. Kemudian ada satu lagi yang Shell punya, brand network charging, recharge ni. Tapi uh, yang nak pasang tu siapa? Siapa yang nak pasang benda tu? You nak suruh orang luar pasang Yang bukan dalam bisnes tu Dia macam-macam macam Buat apa dia nak pasang Especially bila motosikal uh, Benda tu kecil eh Benda tu kecil Jadi benda kecil ni Satu dia boleh hilang Bila juga uh, Motosikal ni banyak orang lasak lah Lanyak ah So bila rosak satgi Siapa nak ganti Siapa nak be responsible Saya so, nampak benda tu bermasalah Especially kalau Nak harap dealer pasang lah Kalau OEM dia mungkin Berpandangan lebih jauh lah mungkin ada lebih-lebih banyak sistem yang dia boleh put in place dan dia boleh tanggung sikit dia punya cost of of installation what not lah. Uh, dealers saya uh. rasa sukar sikit lah. Tapi tak tahulah. Tak tahulah macam mana kan. Lah. Uh, itu kita ada sembang dengan uh, Bodenas. Kita tanya ada benda yang sama. Dia kata yang itu pun benda yang dia tengah fikir juga. Macam mana nak buat. Amar Mirza tanya, bolehkah Malaysia buat kereta EV ni? Kenapa tak boleh? Uh, kalau Amar tengok uh, uh, minggu depan lah, minggu depan. Minggu depan kan minggu ni hari Jumaat. Kita akan uh, ajak Encik Amin. Dia seorang uh, pereka bentuk uh, chassis di NIO. Uh, dia anak Malaysia, anak tempatan. Dan uh, menurut dia ada uh, ramai sebenarnya anak-anak Malaysia yang bertugas di China sebagai konsultan dalam membantu industri kereta elektrik di China. Jadi kita ke, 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 ke pakaran tu ada tak tercampur lagi engineer kat sini daripada Proton daripada pro yang punya ramai tu dia orang semua pun boleh buat kan so bukan tak boleh cuma sekarang ni cerita ada investment lah Dan untuk pelaburan ni kena ada polisi yang jelas daripada pihak kerajaan lah kalau tidak takut nanti dia orang nak invest pun yang takut tak, tak boleh nak kampui balik macam mana kan Chang Yong Yong apa-apa kereta China datang Malaysia Uh, RM90K Jadi RM60K uh, uh, Kalau Cik tengok harga Sekejap eh Apa nama Katalah kita tengok ni eh Okay. So ni Boyue. Boyue X. Oh, ni harga dia From 73. Uh, paling murah uh, X70 berapa? Lebih kurang ni ke? Kan macam mana? 100 ya? Dekat 100 ya? 60 lebih ya? So ada, ada sikit tambah lah. Tak tahulah macam mana cerita. Costing tu semua saya tak pernah nak cakap lah. Uh, tapi itu dia punya cerita adalah. Kan? Ha? Cerita adalah. Uh, seterusnya. Uh, seterusnya. Kita tengok sikit soalan-soalan lagi kawan-kawan. Uh, Muhammad Iqmal. Tengah kat Afghanistan banyak nikel untuk kona bateri. China duk baik dengan negara tu pasal metal tu banyak. Sekarang ni semua orang akan tengah mencari sumber bahan. Nikel, kobalt, manganese, lithium. Lithium banyak sebenarnya dalam dunia ni Cuma mungkin uh, dalam bentuk tanah liat tu Dia sukar sikit nak, nak ekstrak uh, Tapi bila banyak keperluan tu Dia akan boleh je ekstrak lah Pasal uh, still going to be profitable lah Komod uh, Passion kata Google MCS syarin So review make what charging system ni charge kereta EV 5 minit dah penuh untuk EV berkapasiti 83 kW. Gila kentang weh. Nak berak ke R&R pun tak sempat. Ha, so bila nanti ada mega charger ni memang charging akan jadi cepat lah. Cuma tak tahulah bila charging cepat-cepat macam tu bateri kita macam mana kan hayat dia. So kadang-kadang kita charge laju-laju pun kita tak tahu sama ada akan jadi ha, masalah ataupun tidak. JMC Vigus Pro sudah sampai Malaysia betul lah sampai Malaysia harga 98 eh. Ha uh, betul, betul dekat 100,000. Ada satu varian saja. Uh, Enjin 2.0 turbo. Ah uh, nanti besoklah kita buat sikit dia punya cerita dah. Vision EV kenapa lah susah Nissan letak active cooling kalau ada tu garanti laku keras. I think it was just a mistake on their part lah dia maybe tak nak invest uh, on a completely new battery pack pasal that's the second generation of car. So mungkin same platform, so dia orang punya investment tak lepas lagi dan maybe tak boleh nak invest lagi, mungkin lah. So I think it was that's the reason lah. Because banyak company kita ni, uh, satu platform kena tahan dua generation lah. Itu at least 10 years. So I think that's the reason lah. they, they couldn't, they couldn't, they simply didn't have the money or the resources to redesign the battery pack and include uh, active cooling pasal i think it's far more complicated lah you require some kind of complex valving kat depan tu kan lah. untuk nak bawa all the coolant semua dan juga the sealing how to seal the battery pack supaya dia tak uh, cause any kind of problem some of them guna uh, coolant yang tidak konduktif lah. so uh, mungkin benda-benda tu semua lah yang menyebabkan dia orang tak invest lagi <coughs> Zamri Rahman satu kebaikan kalau bawa EV 300 km, BEV 300 km range balik kampung singgah lah sepah berjalan ke hotel ke Airbnb ke Charge Overnight jalan tak perlu overnight setengah jam je sekarang Zamri charging setengah jam je tak perlu overnight Muhammad Fazli, Kak Jili boleh convert Vision X3 jadi Kung Fu Kau. Ada tak possibility untuk Proton convert Iris Persona Saga jadi EV? Ah, itulah cerita kita saat ini. ini kita sembang. Saat ini kita sembang Muhammad Fazli. Saat nah, saya rasa Proton akan import Kung Fu Kau dan cuma tukar logo macam X70. Ah, itu semua benda-benda yang kita nak sembang. Saat ini is Area 51 Tesla month over month growth of 27% dari bulan 8 ke bulan 9 di China gila-gila naik. China record record sales uh, untuk Tesla bulan 9 bila kung fu kau nak masuk Malaysia tak tahu tak tahu dia nak masuk ke tak masuk ke masuk tapi kalau nak masuk pun perlu masa 2 tahun juga lah will require about 2 years lah bukan pasal apa 2 tahun tu untuk dia orang buat uh, conversion to right hand drive and mungkin lepas tu nak prepare the factory ah, uh, boleh cepat lagi pada tu pun boleh saya rasa kalau nak betul-betul nak buat uh, setahun setahun setengah boleh buat uh, tapi kita tak tahu uh, how, how sama ada dia orang tengah mengambil langkah-langkah tersebut lah Agak-agak bila proton Nak ganti Xora Oh susah sikit nak jawab uh, Susah sikit nak jawab yang tu So uh, Jadi Apa kata kita tengok Sesuatu kat sini Okay, ni. Proton Saga Campur Kung Fu Kau Kereta elektrik pertama Proton Ini saya punya spekulasi ya Bukan orang Proton cakap Ini Semata-mata Saya punya spekulasi Saya nampak ini Sebagai satu Potensi lah uh, Kerana saya, Kenapa saya cakap Macam tu Sekarang ni kita Dia ada dua pilihan lah Sama ada Dia orang ambil And rebatch Kung Fu Kau ni Seketui Jadi Saga Cross ke Apa dia nak panggil ke Tak tahu Saga aktif ke apa ke tukar lampu depan Sikit apa ke ataupun dia ambil dia punya drive line drive system daripada Kung Fu Kao ni And transplant masuk ke Saga. Dan uh, untuk ni saya kata ianya bukan uh, sesuatu yang uh, out of the possibility. Kenapa? Kerana uh, Kung Fu Kao ni bukan uh, kereta yang dedicated electric platform eh. Dia bukan dedicated electric platform. So, because it's not a dedicated electric platform, selalunya dia tidak menggunakan skateboard punya uh, layout. Kalau bila kata-kata skateboard punya layout tu, maksudnya apa? Uh, skateboard punya layout ni, uh, ni dia skateboard punya layout ni ialah skateboard punya layout ni maksudnya ialah ialah, ialah macam ni lah saya, saya tunjuk saya. Ha, ah ni skateboard punya layout. Jadi bila kita kata skateboard punya layout bermaksud eh jenis macam ni. Dia jenis macam ni Maksudnya Bateri semua kat sini Ni yang ni nampak macam mungkin uh, uh, Ada ladder frame ke Ataupun perimeter frame Tapi ada ni Ada juga yang pakai uh, Step metal tu eh. uh, Jenis macam ni uh, Ni skateboard punya layout lah uh, ya, ya, Tapi yang ni ada center tunnel punya uh, Macam ni lah Ni style-style skateboard eh? Skateboard style layout Macam ni lah Uh, skateboard style, style layout. Uh, jadi bila uh, ini model 3 punya skate, skateboard punya style layout ni maksudnya uh, bateri semua terletak bawah lantai lah. Uh, tapi untuk kereta kereta yang yang conversion ada yang pakai bateri pack bentuk macam ni T shape macam ni. Sebab uh, Dia orang Ataupun macam ni Ni ya Macam ni Kalau kita tengok mini ya Dia orang guna uh, Bateri jenis Macam tu lah Duduk kat bawah Ganti tempat tangki minyak saya nak cari yang lebih clear lagi uh, ni BMW uh, i3 ni memang kereta full electric so tak aci uh, ni BMW i8 uh, mini electric mini electric battery layout Jadi uh, apa nama saya tu boleh tadi. Ah, uh, bateri layout macam ni ya. Jadi bateri layout macam ni ni bentuk T macam ni ni. Maksudnya ada center tunnel lepas tu ada bateri kat belakang. Macam ni ya. Kan. Jadi bila ada kat center tunnel dengan bateri kat belakang macam ni. Yang ni ialah untuk uh, Chevy boat ni kan. Volt ni macam 7 ni kan nanti kita nampak bateri dekat belakang macam ni eh so jenis-jenis macam ni ialah untuk kereta-kereta yang digunakan untuk kereta-kereta yang uh, uh, conversion lah kereta conversion jadi Geely Kung Fu Car geometri Kung Fu Car ni dulu ialah kereta lain memang sebuah SUV yang dah umur dekat 10 tahun dah dan uh, memang ianya satu chassis yang agak lama yang sama umur lebih kurang juga dengan Saga tu dan kita rasa dia punya layout bateri dia tu aa, bukan skateboard lah. So dia menggunakan layout yang menggunakan center tunnel dan juga ruang kat belakang tempat tangki minyak tu untuk ruang bateri dia. Which is sama, lebih kurang sama yang seperti yang digunakan oleh kebanyakan kereta iaitu Saga pun menggunakan teknologi yang sama. So bila menggunakan teknologi jenis ni, lebih mudah untuk kita convert pergi ke aa, proton Saga tu lah. Dan saya nampak inilah satu cara untuk proton untuk kekalkan Saga. Sebab apabila kita bergerak ke teknologi kereta elektrik ni Kos dia mahal Dan uh, sukar untuk saya percaya Proton boleh ada duit cukup untuk convert uh, Saga tu menjadi kereta elektrik tanpa bantuan daripada Geely Ataupun tanpa menggunakan uh, package bateri yang sudah ada So mungkin kita kata Saga punya platform tu Mungkin nak kena buang dah Mungkin nak kena hentikan dah Sebab mungkin dia tak boleh lulus The normal modern crash test uh, anymore dan especially kalau kita nak export pergi ke Europe uh, tapi platform persona dengan iris masih boleh lepas itu platform baru menggunakan HPS steel ultra high strength steel dan memang rasanya boleh lulus lah uh, ujian uh, pelanggaran di Eropah jadi kalau kita bayangkan lah kalau Proton mengambil teknologi daripada uh, Kung Fu Kao ni dan apa yang dia buat adalah dia convertkan saga uh, persona dan iris tu kepada kereta elektrik dan mula ekspor ke Eropah sebab so, sekarang ni memang orang tengah mencari kereta-kereta elektrik yang mampu milik dan saya rasa produk-produk Proton bukanlah leceh sangat, bukanlah koman sangat. Kalau kita convert jadi kereta elektrik, kita bolehlah duduk dekat entry level punya segmen, eksekut eh, tidak-tidaknya jenama Proton tu boleh balik ke arena antarabangsa dengan teknologi terbaru. Kalau dia orang rebatch yang ni sekalipun ah ha, kung fu kau ni rebatch balik pun saya dah kira okey dah. Dan hanya uh, tukar buat re-engineer balik Pergi ke right hand drive Dan tukar muka tu lah ha, Muka tu tukar lah bagi jadi lebih ni uh, tanpa ketinggalan terlalu jauh ke belakang. So saya rasa saya dah ada lah sembang-sembang dengan kawan-kawan dalam industri dia kata tak tahulah macam mana complicated ke tidak tapi certainly something yang worth considering lah dan it's definitely worth considering untuk proton ambil Kung Fu Kao ni dan convert pergi right hand drive dan jadikan produk proton terutama kalau akhirnya boleh ditawarkan pada harga bawah pada enam puluh ribu ringgit bayangkan macam mana anjakan ke elektrik itu akan boleh berlaku dengan begitu cepat dan ini boleh mengurangkan kita semua perbelanjaan kita perbelanjaan tenaga kita semua boleh berkurangan perbelanjaan tenaga negara juga boleh berkurangan dan kita boleh kurangkan pencemaran udara lebih bersih kita semua pun tahu kita suka sekarang udara kat luar ni sekarang rasa lebih bersih sejak-sejak PKP ni pasal kereta tak banyak ha, tapi sejak 2-3 hari ni PKP dah, dah dah, tutup ha, kereta orang dah boleh berjalan balik ha, nampak dah mula nak nak berasap kan dah kotak Selalu duduk, -duduk kena korek hidung ni kan masa abuk banyak kan ha. So ini salah satu benda yang saya rasa uh, Logik lah Logik bahawa proton boleh ambil teknologi Ataupun battery pack Dan juga drive system yang sudah digunakan Untuk Kung Fu Kao ni Dan cuba masukkan dekat Saga Dan modify masukkan dekat Saga Dan memang saya setujulah Kalau kata yang ini boleh proton uh, Ubah suai jadi kereta pacuan Sebelah kanan dengan uh, menukarkan reka bentuk ni menjadi lebih proton dan ditawarkan pada harga bawah 60 ribu ia akan jadi situasi di mana shut up and take my money lah kan memang orang berebut nak belilah saya rasa uh, pasal ini memang akan menjadi benda yang sangat-sangat trending di masa depan dan kita tengok uh, apa nama tu proton punya keupayaan nak nak nak, nak re-engineer pergerak hand drive dah terbukti dengan X70 dengan X50 uh, malah boleh kita katakan uh, tak nampaklah apa-apa sebarang kekurangan ataupun kecacatan bila dia convert pergi right hand drive malah mungkin untuk X50 tu kita katakan dia dapat uh, bagi sentuhan proton sikit dekat dia punya right hand handling dan menjadikan kereta tu sedap untuk dipandu uh, dan untuk yang X70 yang baru ni pun kata Mungkin ada buat apa ke, Tak tahu Mungkin jadi lagi sedap Dan itu satu benda Yang memang Proton boleh buatkan Dan boleh lakukan Dengan agak mudah Pasal Proton memang ada Kecekapan ride right and handling Dan kita bayangkan Kalau kereta ni Tukar boleh jadi Proton aa, Dengan kereta motor elektrik aa, Dalam masa tempoh 2 tahun Iaitu tahun 2023 Dan mula boleh tawarkan benda ni Ataupun tawarkan sebagai aa, Saga Boleh convert Saga menggunakan benda ni Saya tak tahu ni semua saya punya spekulasi ya Ha, tak mungkin. Saya, tapi kalau kata kita fikirkan secara logiknya, dia mungkin akan bawa masuk kereta yang lebih premium dulu. Pasal bila dia nak kena belajar, dia tak boleh terus bawa masuk kereta yang mass market. Pasal mass marketnya kereta ni memang banyak orang aa, beli jadi dia akan menjadi aa, aa, berbagai jenis orang. So masalah akan lebih banyak. Selalunya bila dia beli kereta, bawa masuk kereta premium dan yang beli tu ya, oleh orang yang mempunyai more disposable income and mungkin aa, less Uh, kurang terkesan lah kalau ada apa-apa masalah kepada kereta tersebut. Jadi saya rasa kalau kalau tanya saya lah, saya rasa kereta segmen C atau segmen D dulu yang nak ganti perdana tu mungkin ataupun kereta segmen C yang ialah kereta elektrik yang pertama yang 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 Proton akan bawa masuk lah pasal itu yang paling make sense lah kerana yang pertama sekali kereta-kereta tersebut boleh dijual, dijual kepada pihak kerajaan ataupun dibekalkan kepada pihak kerajaan. Pasal kita memang kalau betul-betul nak jadikan benda ni kita tengok kat mana pun lah, kat US pun memang pihak kerajaan akan menjadi pelanggan terbesar yang awal. Aa, sama juga seperti di Thailand. Kerajaan Thailand dah memang dah, dia, dia dah cak janji dah dia akan jadi aa, pengguna terbesar awal pasal dia nak tukar kereta-kereta kerajaan semua. Tak start saya 50% tukar 100% jadi EV tahun 2030 ke 2035 macam tu lah. Jadi maksudnya dia orang akan jadi pembeli awal lah untuk kereta-kereta elektrik ni untuk kegunaan fleet. Nah, memang kita percaya apa kegunaan fleet adalah kegunaan yang paling uh, cepat sekali boleh menunjukkan kesan. Muhammad Iqmal kata mungkin 5-10 tahun untuk 50% EV user. Betul lah. Saya setuju dengan Muhammad Iqmal. 5 hingga 10 tahun untuk 50% jualan aa, kereta di Malaysia ni EV. Aa, 10 tahun tu aa, masuk akal, mungkin by 10 tahun tu mungkin mungkin 50% ataupun lebih. Saya rasa 50% sebagai minimum. Pasal apa kalau kita tengok dekat Norway, dia punya conversion rate dia nak pergi ke EV tu patutnya ber, ber, aa, lengkap pada tahun 2025 di mana dia nak ban lah, semua ICE vehicle tapi dia lebih awal pada tu telah berlaku. Maksudnya 2021-2022 dia katakan The last ICE cars will be sold in Norway uh, By bulan 4 macam itulah Kalau tengok trend sekarang So ini menunjukkan uh, 50% dalam masa 10 tahun tu Saya rasa satu unjuran yang masuk akal Tetapi ada kemungkinan besar Yang akan menjadi lebih daripada 50% dalam tempoh 10 tahun Kalau kita tengok trend-trend sekarang Pasal benda ni untuk uh, country yang early adopters Dia memang memerlukan masa macam itulah lead time itu lebih kurang 10 uh, hingga 15 tahun tapi negara-negara yang mungkin uh, masuk lambat dia punya conversion rate mungkin lebih tinggi pasal produk tu dah lebih banyak sekarang ni masalahnya kita nak tengok review kereta elektrik pun susah kat, kat YouTube kan tapi katalah lepas ni kita tengok dekat UK ada top gear start buat uh, fifth gear start buat macam-macam uh, semua channel start buat car and driver road and track semua dah ada review kereta elektrik kita pun dah nampak oh sebenarnya tak ada masalah apa tambah-tambah bila review-review itu semua bagus ini akan membolehkan kita rasa lebih yakin dengan lebih cepat kita nak boleh convert kepada kereta elektrik lah kalau tak, kalau uh, Norway memerlukan 15 tahun kita mungkin memerlukan kurang daripada itu tapi ini bergantung kepada kita punya polisi lah sama ada kita nak cepat ataupun tidak tapi lagi sekali saya katakan kereta elektrik ni ialah bukan satu benda yang memerlukan orang pujuk paksa kita beli ya. dia macam smartphone Once kita dah pegang sekali, kita memang mau. Kita dah bawa sekali, kita memang mau. Kita dah tengok naik kereta kawan kita elektrik, kita mesti mau punya. Ha, itu cerita dia. Pasal benda tu memang benda best. Ha, dia tak payah nak pujuk, nak paksa apa sangat lah. Untuk mesti mesti boleh berjaya jika pasar bebas bukan uh, yalah Vision EV. Saya lebih suka EV dari platform khas EV dari conversion from old platform. Looking at costing and scale. Uh, Betul lah. Kalau kita dah commit 100% to EV punya future, memang actually in the long run it will just be cheaper to just build one one shot lah menggunakan uh, platform EV yang dedicated. Pasal then you boleh design the platform to be cost effective. 4 EV. Pasal banyak ruang-ruang yang terbazir bila kita convert daripada kereta ICE kepada EV. Dan itu semua cost. Dan bila kita tengok kereta Volkswagen ID4, ID3 walaupun ia dedicated EV platform, tapi the design mentality masih lagi design mentality ICE. So dia tak dapat full transition. Saya tengok ID4, ID3 punya platform dia tak dapat full transition. Pasal dia tak ada front trunk that means there nobody actually fought over for the space kat depan tu nak fikirkan macam mana cara uh, so mungkin untuk lebih senanglah nak convert daripada ICE ke EV so guna supplier yang sama so dia jadi macam tu lah. tapi of course benda ni semua to to, to design a completely new platform is also very expensive it costs like maybe i don't know a billion satu platform so you know kita kena tengoklah apa dia orang punya cost dan apa yang dia boleh sanggup absorb Uh, untuk nak transition ni so some companies might be macam tengoklah Gili ni pun dia bukannya syarikat kecil tapi dia pun still pakai uh, converted platform kan pasal maybe in some use case ataupun in some situation especially untuk low end punya market di mana nak something more affordable they cannot spend so much on a brand new platform sampai dia tengok pasaran macam mana so rather than tak ada apa langsung-langsung dia pakai converted uh, platform Firdaus memang ada potensial ni confirm macam goreng pisang panas ha, itu memang saya setuju sangat-sangat lah memang akan boleh jadi macam goreng pisang panas Wan Ame AP biasa bawa masuk dari Japan dan UK je lain-lain negara saya tak pasti tapi nak import dari China memang tak pasal steering sebelah kiri mungkin pada Hong Kong boleh kan ha, Muga mana Encik dapat informasi tentang engineer kita pergi tolong industri China dekat Berita Malaysia tak ada cerita pun ah uh, kita sembang dengan Cik Amin sendiri. Cik Amin memang engineer chassis uh, di Neo. Saya hari tu dijemput uh, join uh, My EV Owners Club. Dia orang buat clubhouse dan kita dapat sembang dengan dia. Dan kalau you datang balik hari Jumaat ni kita dia akan ada di sini. Kita akan bawa dia sembang kat sini dengan you all semua. So you boleh tanya dia nanti. Ah uh, boleh tanya dia nanti. Uh, besok saya letak dia punya promo poster, you boleh tengok dan you boleh tanya dia nanti. Hari Jumaat kita akan datang insya-Allah pukul 10 malam dan dia memang saya kenal beberapa kawan kita yang memang duduk di China ataupun ulang-alik sini China untuk bantu untuk buat kereta elektrik. In fact masa tahun lepas pun saya sembang dengan kawan-kawan yang duduk yang jadi konsultan dekat China yang kata memang most of the cars yang dia orang tengah develop hampir semuanya EV dan hampir hampir dan kebanyakannya ialah SUV iaitu majoriti ialah SUV dan hampir semua kereta baru yang dia orang pergi buat consulting work dekat China ialah EV. Ah ha, ini daripada tahun lepas lagi saya dah dapat cerita daripada kawan-kawan. Cuma sekarang ni uh, dia orang masa tu, dia orang semua tak boleh cerita pasal dia orang semua kerja as consultant. Dia orang tak boleh lah menonjol cerita oh saya buat untuk syarikat ni, syarikat ni tak boleh lah. Pasal benda tu semua benda tengah PNC kan, benda masih lagi under wraps, under development. Ah uh, tapi macam Encik Amin dia memang uh, dia memang kerja dengan Neo dan dia ada cerita. Dia kata dia orang dia start awal pada mula Neo start tu dia dah dia dah join Neo. Uh, so dia ceritalah tentang pengalaman dia dekat sana. Nanti hari Jumaat dia boleh datang. Nanti kita akan bawa dia. Uh, you boleh sembang dengan dia. Uh, bukan saya malas saya lah. Sembang you tulis soalan lah. Amir Mirza, apa pendapat abang dengan jenama Arrival uh, dan charge adakah potensi untuk masuk ke pasaran Malaysia? Uh, arrival yang yang untuk commercial vehicle tu kan? Uh, saya rasa dia ceritanya uh, macam pasaran kereta ICE sekarang lah. Kalau uh, dia cepat masuk dan strategi marketing dia bagus, boleh aja. Pasal uh, kereta untuk fleet ni, untuk light commercial vehicle ni, untuk delivery van ni, memang saya rasa potensi dia besar. Kita tengok sekarang, uh, itu ialah satu, satu, it's an important market for the economy. Uh, light commercial vehicle, heavy commercial vehicle, ni semua capital goods lah yang memang perlu, kita perlu ada. Dan sekarang ni dengan trending orang banyak shopping online, Uh, light commercial vehicle ni memang dia punya permintaan dia semakin banyak. Jadi terpulang lah kepada siapa yang cepat dia dapat lah. Kan? Pasal saya nampak sebenarnya kalau kita mula tak ada siapa yang mula tawarkan EV untuk light commercial vehicle, dia boleh capture market pasal memang nampak dia punya jelas kelebihan dari segi kos. Ini daripada bukan saya cakap, kita tengok pengalaman uh, banyak operator dekat, dekat Europe lah. So, dia orang banyak dah start nampak, uh, terutamanya macam DHL semua, company-company company besar, Amazon semua, Uh, UPS dah decide dah Dia nak convert Pergi ke uh, Bateri ya So itu memang Dah nampak lah Dia punya Tu uh, Floor pan bateri Ya Floor pan battery uh, Format yang macam T Itulah Dengan skateboard Floor pan battery uh, Wan Ameh uh, Untuk BEV bajak Bolehlah guna conversion Asal murah Dan range cantik uh, Betul Untuk BEV bajak tu Saya cakap untuk BEV bajak Awal-awal tu Likely kena buat Conversion lah Tapi aha, Tapi dia pula cerita Dia ialah Uh, abang Tesla kita nak buat satu kereta mampu tapi mampu milik dia harga macam Honda Civic lah maksudnya dalam, dalam 120 hingga 150 ribu still you know dan dia akan buat dedicated platform so daripada situ kita boleh tengok macam mana mereka bentuk platform BEV yang yang make sense but of course Tesla ni problem sikit bila kita tengok dia punya mereka bentuk dan design dia dan punya costing dia agak sukar untuk kita replicate kerana dia orang menggunakan teknologi pembuatan yang baru iaitu gigacasting. Jadi bila dia guna giga casting tu all the numbers lari. You tengok costing semua lari. Tak boleh sama pasal dia guna giga casting. Dia tak ada line assembly panjang untuk dia punya body in white dia. Dia punya uh, uh, initial assembly tu dah tak ada yang untuk plan front structure, rear structure semua dah tak ada. So dia datang seketul dah siap. And kita kena ingatlah giga casting tak does not require any further machining eh. So dia maksudnya dia keluar keluar daripada acuan je dah sejuk. Dah cukup sejuk dah sedia boleh pakai terus. Tak perlu nak apa-apa benda ke lah Mungkin uh, Tak tahu trading ke lah Mungkin trading Tapi trading pun dia boleh more sekali dalam tu kan So saya tak tahu sama ada apa-apa yang uh, Perlu dibuatkan lagi lah Mungkin ada lah kot Some minor-minor machining Fidaf Nasir Kalau kerajaan bagi buat conversion Rasanya laku keras kereta-kereta lama Macam 7-Z dan S-Class Saya rasa memang betul Pasal kat US dah makin banyak kat UK pun dah makin banyak Orang buat conversion Tapi of course orang convert kereta-kereta klasik dulu lah Uh, Jaguar E-Type kan Orang convert Mercedes lama-lama Rolls Royce lama-lama Bentley lama-lama uh, Dan whatever lah kereta klasik kan Pasal uh, yang tu Cost dia tak murah eh? uh, Fieldhouse uh, Dia punya cost conversion dia Saya tanya hari tu Kawan-kawan yang duduk congak-congak Dia kata cost conversion Kalau kata Untuk biasa-biasa pun makan juga rm rm 60000 lah kereta yang yang power lah yang elok sikit kalau kereta murah-murah kita lah macam Saga pun kita nak buat dua tiga puluh ribu juga makan modal so dia tak murah lah so unless you memang sayang kat kereta Proton Saga itu I don't think you'll spend twenty thirty thousand lah the only people who will spend twenty thirty thousand ialah orang yang memang nak restore kereta tu jadi balik macam baru balik ah uh, those people memang okey lah dia memang akan spend macam tu so spend lah untuk tukar convert jadi bateri so the conversion is, is still mahal lah maksudnya dua tiga puluh ribu untuk you convert mahal lah Uh, untuk 7 series saya rasa untuk dapat bateri saiz besar untuk kereta yang besar macam tu mungkin conversion cost dia 50 to 60000 maybe even more than that depending on berapa saiz bateri yang you nak uh, dan untuk apa tujuan kalau you convert kereta tu untuk kereta klasik dan mungkin you tak nak tak perlukan bateri yang terlalu besar mileage dia mungkin you hanya nak guna kereta tu untuk pergi ke car show ataupun nak bawa hujung minggu saja tapi setengah orang dia punya kereta klasik dia bawa long distance pasal dia take part in rallies you know in classic car rally uh, in event uh, kereta klasik so dia mungkin memerlukan bateri yang lebih besar sikit. So tengok depending on macam mana you nak belanja dan apa kegunaan produk-produk tersebutlah bila you nak convert pergi kereta elektrik. Zamri Rahman Saga Karan E Saga Hu Kung Fu Saga apa-apa <laughs> pun boleh buat right hand drive right. cepat-cepatlah bawa untuk pasaran Eropah, ASEAN sebelum crowded sangat betul. Eh? Uh, saya bayangkan yang ini kalau Proton boleh masuk balik dekat pasaran UK eh, dengan pasaran Jerman lah pasaran Jerman mungkin GD ambil lah left and tapi pasaran UK lah dengan Australia lah. oh sedap tu lama kita tertinggal kat situ lah ha, jadi satu yang kita boleh usahakan lah saya rasa ni memang saya saya saya, saya duk cucuk gak geng-geng proton kata awak apa tak ambil weh awak apa, apa tak ambil ha, kalau you ada dapat email mana-mana Dr. Lee Chun Rong tolong email kat dia sekali ya kan ha, so dia Uh, conversion EV lagi mahal dari segi production cost. That is true, Vision EV. Memang betul daripada segi production, kalau kita tengok balik, uh, mungkin lebih mahal. Tetapi the development cost is minimal. So you nak develop a whole new platform, it's like, a, I don't know how much, a few hundred million kan. So that's a very expensive endeavor. Dan bila kita tengok uh, sebagai contoh lah, uh, Volkswagen punya ID series tu pun, I tengok, I still don't think it's 100% new. I still think it's a modification of an existing platform. Because to go all all the way, all new. Kita kena imagine balik, eh? bila you nak cakap all new, eh? let's say you tengok macam Lucid, Lucid Air punya platform. The proportion is all out of whack. Tahu? The proportion is all out of whack. Dia tak sama dah proportion dia macam kereta luxury lain. You letak dia sebelah S-class, you tengok proportion dia semua lari. Like, dia punya wheelbase panjang gila babi front and rear overhang very short sebab apa pasal now is an all electric punya architecture uh, you letak EQS sebelah S-Class pun dia punya uh, dia punya proportion dia out of whack dah lari dah dia tak akan dapat punya lah proportion S-Class tu lagi dah tak dapat dah sampai bila-bila pun tak dapat that's why you convert memang is It's just going to be more expensive to Bila pasal you nak kena cari ruang untuk ni dan macam tu Tapi you nak buat the whole new platform is very expensive So it's a trade off lah right, That they have to decide upon You know uh, You tengok uh, Kia punya dengan Hyundai punya Ialah Hyundai IONIQ 5 Kia, the Proportion dia semua out Lari daripada kereta-kereta yang ada Sebab it's now kereta elektrik There's so much space that you boleh pakai Sekarang tolak pergi depan Because there's no engine Engine takes up a lot of space electric motor does not take up a lot of space so you boleh tolak you punya bulkhead pergi ke depan lagi so you have very long wheelbase kan on the Ioniq 5 so very long wheelbase car uh, and very short front and rear overhang so itu benda yang you tak boleh uh, uh, convert daripada existing platform because there's no existing ICE platform yang take up that kind of proportion because they tak boleh nak package that packaging does not work for ICE so memang kalau you buat packaging yang dedicated untuk EV rupa dia lain rupa dia akan lain. Terutama sekali bila kita tengok motor punya arrangement ni depending on how people do it, some people nanti mungkin akan decide akan guna smaller lighter motor for each wheel. Kita tak tahu So benda ni semua still in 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 a very early stage. Uh, hub motor pada saya mungkin tak logik sebab hub motor terlalu tinggi dia punya uh, unsprung weight dia. So, macam-macam isu lain lah tentang nak setting suspension. Tapi kalau you imagine, instead of using one big motor dekat tengah-tengah, they use two smaller ones just to free up space untuk packaging. Kita tak tahu ni semua tahu. Ni dia kena duduk kira congak lah. Sama ada because by doing that, it's easier to convert left to right hand drive right because sekarang dah semua pakai uh, by wire, mungkin there might not be any physical connection. Uh, to. So all these things Bila you fikirkan Betul lah Macam Vision EV cakap Kalau you buat a Dedicated EV platform And you optimize uh, This dedicated EV platform For cost uh, Bila cerita for cost ni tu, yang kita selalu Duk cerita dah sebelum ni Kalau you perasan Saya duk cerita kata, Bila cerita EV ni Banyak parts Lebih common parts Saya ulang balik eh Cerita DVD Player Ataupun VCD player Jadi VCD player pada sembilan tahun 1990-an, awal 1990-an, nak beli satu VCD player, harga mungkin RM2,000. RM1,500 paling-paling murah. Masa tu juga ada laser disc. Laser disc lagi mahal lah, RM2,500, RM3,000, RM4,000 untuk beli player dia. Tapi, bila sampai ke penghujung tahun 1999, masuk tahun 2000, you boleh pergi Tesco, you boleh pergi Giant, beli VCD player, bawah pada RM200 Bawah pada RM100 pada RM99, RM88 jual VCD player. Jadi macam mana you boleh jual VCD player pada harga RM88? Padahal kalau you tengok teknologi laser dengan dia punya drive system tu it has to be very precise tau. Dia ada error correction dekat situ dengan VCD tu bergegak macam mana dia nak baca benda tu nak bagi kod. It's something yang so high tech. Nak buka kilang nak buat the laser head tu is very expensive dengan all the microchip semua. Tapi kenapa boleh jual RM89? Pasal benda tu jadi common parts. Ada satu kilang besar yang buat untuk semua orang. You Sony ke, you Samsung ke, you LG ke, you Sharp ke, Panasonic ke, apalah jenama nak pakai. Beli kat tempat yang sama juga. Macam sekarang kan bila kita tengok ni flat screen TV ni kan. Ada berapa kerat company je yang buat. Yang lain semua beli je. Yang tukar casing je. And that's why harga TV sekarang dah murah. Kenapa sekarang harga TV 30 inci, 42 inci apa bawa berapa rate, berapa date je. Padahal masa awal-awal benda tu 8, 10 ribu punya cerita. Dalam masa less than 10 years dia dah turun sampai harga seribu lebih. Which is cheaper than CRT. Dulu CRT kalau nak beli size, Ya Allah punya lah mahalnya kalau nak beli size besar lah katalah nak beli size. Anything above 30 inci dah kira, huh mahalnya mak nenek kan. Semua orang pakai TV 17 inci, 19 inci, 21 inci. Saya punya TV kat rumah 21 inci. Ada member yang like, loaded sikit mungkin beli 27 inci ke apa ke. Like most people beli TV 21 inci because that's where it's the sweet spot is. Iaitu around 1000 plus. Sama. Benda ni semua akan jadi murah. Especially bila you tengok this common parts for EV. Motor will be common. Battery will be common. Control system will be common. You plug and play, beli je macam handphone sekarang. You nak buat handphone bukan susah. You can just call a factory and cakap you nak spec macam ni, somebody will make it for you. Ha, itu belum kita cerita contract manufacturing lagi. Ha, that's why bila kita tengok Foxconn kata nak buka kilang, ha, then it's something else. Pasal bila Foxconn nak buka kilang, dia contract manufacturer. Dalam contract manufacturer, kepala dia senang aja. They are playing the volume game. Bila dia nak play volume game, apa cerita dia? Cerita dia, dia nak panggil paling sikit pening kepala daripada orang yang nak beli dia secara bulk. Kan? Dia kata, okay, you boleh order. Minimum order seribu unit. Ah ha, ni dia spek yang ada siap. Ah ha, ni harga, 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 harga. Daripada yang murah sampai yang mahal, sampai yang sederhana, semua ada. Pilih paket mana you nak. Pasal dia orang akan source the component semua in bulk. That's how DVD players and electronic product become so cheap. Betul tak? Hard disk drive sekarang 2 terabyte update date je harga? Bayangkan lah. 2 terabyte non. Solid state pun harga jatuh dengan cepat. Bayangkan benda-benda mudah ni semua. Ni semua akan jadi lebih murah. But of course you kena optimize it for EV production. But that is expensive also lah to build. Jangan lupa This is just to demonstrate how expensive it is. Mercedes Benz kalau tak silap saya you boleh check balik tahun 2018 dan 2019 dah record a loss pasal dia ambil a hit dia on decide nak spend money nak buat this new EV thing result dia apa EQS it took them like 4 years nak keluarkan EQS tu daripada 2017 sampai sekarang 2021 kereta betul-betul keluar it took about 4 years 4 5 years nak develop from zero That's a brand new platform. You tengok dalam tu, I bet tak ada apa yang sama. So much so, sampai tempat dia nak isi dia punya windshield washer pun dekat tepi kereta. That means dia punya laluan windshield washer semua pun dah berubah. Nothing is shared with any existing car in dia orang punya current line up. Kalau you buka depan tu, I'm sure dia tak ada apa yang you boleh masuk dalam tu yang boleh melibatkan ICE. Dia memang, this is a whole completely new platform And it's different because pertama sekali of course position of the battery itulah yang menyebabkan mereka bentuk semua nak kena ubah but it's yeah I agree lagi mahal convert tapi the development cost of the platform is is something that they mungkin tak boleh nak nak tanggung sekarang Uh, mungkin aktif saya kalau boleh Kung Fu Kau dah sampai Malaysia jadi proton saya berharap menjadi kita dapat ubah lampu depan dan sikit supaya ada ciri-ciri proton ya of course kita nak dia ubah proton lah jagjit proton boleh je tanya ke orang-orang kat Malaysia yang dah pernah convert ICE to electric. Ya, yeah, I mean conversion tu satu hal, uh, but uh, I'm sure doing a production car is is something else lah kan. I mean conversion is is some is, is one off. Uh, but when you want to do a production run the whole story is very different. And uh, that's why some, uh, bila you dengar Elon Musk cakap pun dia kata nak nak produce a one off car prototype is difficult but it's nowhere near as difficult as doing a production run a mass production system is so much different so you nak kena make sure all sorts of things boleh digunakan oleh semua orang bila you buat conversion one on one ni you kenal owner tu siapa Richard, you boleh ni you boleh negotiate dengan dia uh, bila dah hantar kat dia pun kalau ada problem datang balik and start still boleh develop tapi untuk uh, mass production Once kereta dah keluar, dah jadi tanggungan warranty lah. Kalau kereta datang balik rosak kan, it's all additional cost and bad for your reputation. So it's very different lah. I understand what you're saying but I, I don't think it's the same thing. Uh, I don't believe it's the same thing and I think uh, it might be uh, a bit of a false hope lah to to think that they they can, uh, because Proton pun pernah buat conversion kan. Eh? They've worked with Fraser Nash, uh, they've worked with uh, LG, uh, so dia orang pun pernah buat. So, engineer-proton engineer pun tahu macam mana nak buat, but to, to do it as a, a mass market product, as I think, uh, very different. area 51 antara advantage platform skateboard wheelbase lagi panjang sebab tak perlu ruang untuk engine wheelbase saya 5 pada macam segmen D plus plus. That's right, that's why I said just now. Bila you can you optimize untuk electric car, then it's whole different story. Because that skateboard platform gives you so much flexibility and freedom. Sebenarnya kalau you betul-betul optimize for purely electric And you fikirkan uh, as as as, uh, as as, as, as an architecture uh, okay ni saya, saya tunjuk sat lah. uh, ini satu idea lah ini saya mungkin a bit a bit out of uh, out of the ordinary untuk uh, for now. Saya nak tunjuk yang mana ni. Ah uh, ni sikit about platform ni daripada e-mobility engineering. So ini daripada Israel. So these people dah decide that the platform sampai tahap ni tau. You tengok ni module ni dia panggil corner module. Dia panggil corner post. So dia punya corner post dia include one piece, one set untuk depan ni suspension, drive, steering. Belakang ni pun drive, suspension and maybe ada steering. Uh, rear wheel string kita tak tahu. But basically you boleh cabut je modul ni ganti baru. ganti baru. Cabut dan ganti baru. Cabut dan ganti baru. Cabut dan ganti baru dan tukar modul. Kata you nak yang bit more powerful motor you boleh tukar kat sini. So this whole thing is like boleh cabut modular. So this is how if you go to the extreme, this is what you can do with electric punya platform. So imagine if let's say Foxconn. Let's so I'm going back to Foxconn because Foxconn is a contract manufacturer. And the electronics industry, cost jadi menurun merudum bila contract manufacturers buat. Because contract manufacturers now work on volume, then buat sikit duit saja tak apa, pasal they don't have to worry about marketing. Bila you tengok the, a company that is vert, fully integrated daripada manufacturing sampai sales, a lot of the money that they spend is on sales and marketing. So, bila you just contract manufacturer, you don't care. Sebab memang... Benda tu orang dah beli dah... So that's how they drive the cost down... And bila you juga... Tengok macam dekat China... Phone-phone ni -phone semua jadi murah... Sebab kat sana... Dia orang memang specialist in manufacturing... God knows what else dia orang buat... Dan kilang dia orang tu... Buat apa lagi untuk siapa... Kita pun tak tahu... Tak barang apa lagi dia pasangkan... Tablet ke... Mini komputer ke... Game... Kita tak tahu... Kilang-kilang ni -kilang semua macam-macam dia boleh buat... So you imagine... Kalau you dah optimize... You punya platform sampai jadi macam ni completely flat ini bukan saja boleh buat untuk kereta juga buat untuk van juga buat untuk delivery vehicle yang tanpa pemandu juga buat untuk uh, if you can imagine it macam uh, trailer dia mengikut barang rangkai punya kereta api imagine like you buat bus bus untuk bandar pakai platform macam ni dia sambung 2-3 bas sekali bila banyak perlu dia jalan ikut nonong lah. boleh kan macam-macam boleh buat lah so betul saya setuju uh, bila dia optimize uh, dia nanti jadi lain lah cerita dia pasal benda ni baru lagi benda ni baru lagi so dia belum lagi kita nampak macam mana nak betul-betul optimize kenapa kilang kat Malaysia kebanyakan cuma pasang kereta bukan pasang enjin dan komponen dalaman Uh, jadi uh, yang ada kilang enjin yang maksudnya tuang besi ya eh. nak buat blok tuang besi nak buat head hanya Proton dengan Perodua lah yang lain tak ada pasal volume tak ada doesn't make sense BMW pasang enjin dekat Kulim tapi blok semua datang siaplah komponen semua datang siap bah, there's no machining eh. it's, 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 uh, mungkin ada some minor machining tapi untuk fitting ke benda ke tapi basically is assembly lah eh. yang tuang besi nak buat blok, tuang besi nak buat crankshaft apa benda semua proton dengan produk aja. Yang machine semua benda semua ialah you know. Some even that pun some of the machining dia tak buat sendiri. Dia source out cylinder head machining. Tak salah saya proton dulu uh, pakai company kat Australia buat cylinder head machining lepas tu dia dia, dia bankrupt. Uh, sekarang ni Pro 2 aku buat dia punya cylinder head machining untuk Proton. So benda-benda tu semua memang mahal lah kilang-kilang uh, ni. Dan kita kalau kilang-kilang yang lain tu volume tak cukup banyak lah untuk orang buat kilang enjin. Maksudnya kilang enjin. When I say enjin plant maksudnya dia tuang besi buat blok lah. Ha. Uh, enjin assembly ada. Enjin assembly ada. Uh, BMW buat enjin assembly. Yang lain-lain pun saya rasa ada juga yang buat kot enjin assembly. Saya tak tahu. Tapi BMW ada. Masa kita pernah, pernah pergi tengok. Uh, kalau you cari dekat channel kita pun ada video tu. Kulim. Firdaus Nasir matilah kereta Honda dan Toyota kalau Kung Fu Kau ni bawah 60 ribu uh, yalah kalau dia keluar tahun depan matilah dia orang kan uh, tapi kalau uh, dia orang cepat bertindak pasal Honda dah memang ada plan eh, untuk kereta elektrik dia dan Toyota pun saya percaya ada plan cuma uh, macam itu saya kata lah Toyota ni masalah saya rasa Akio Toyota tu terlalu honest terlalu jujur dia cakap macam tu patutnya dia tak usahlah cakap macam tu orang lain pun ada kerisauan yang sama tapi bila dia cakap dia jadi the lightning rod lah. Orang semua maki dia lah. Nampak macam mana. Uh, Amar Merza. Kenapa Petronas tak nak join or bangunkan jenama kereta EV? Uh, Petronas, I don't know kenapa. Mungkin dia fikir dia nak fokus kat energy je lah. Kan? But I don't see kenapa dia tak nak buat. Dia tak, tak boleh buat lah. Mungkin dia tak nak buat lah. Kenapa sebab dia kena tanya dia Muhammad Syahrul Shazni, saya harap satu hari nanti Proton akan tembus balik pasaran UK dengan bantuan Jili setelah sekian lama tak tembus pasaran UK. Saya nampak kereta elektrik ni adalah satu peluang. Okey, sebelum ni saya pernah cakap dah, kereta elektrik ni sebenarnya is a great equalizer. This is a time bila seluruh industri akan mengalami perubahan. This is where air itu surut dan nak naik balik. The disruption is happening, semua orang akan kenal. So ini kita macam ada dapat second life. Proton ke, Pro 2 ke, ada dapat second life. With this new technology, kalau kita cepat bertindak, dan kita boleh dapatkan balik uh, satu ruang untuk berada di pasaran-pasaran baru. Kalau Jilly suka Proton punya handling, rasa-rasanya dia, dia nak bawa brand kita ke motorsport tak? Uh, tak tahulah, motorsport ni... Uh, Entah, saya pun tak tahu. Tapi GD ada masuk rasanya. Uh, tak tahulah masuk ke apa-apa. Tapi uh, Volvo adalah. Kan? Volvo dah full star lah. Muhammad Izudin agaknya bila Proton nak masuk pasaran UK semula potensi besar untuk X50 dan X70 laku di UK. Betul. Tapi nak masuk balik pasaran Europe ni mungkin uh, cost lah. Kos. Uh, Gili dah buat left hand drive punya crash test. Tapi saya rasa mungkin right hand drive punya crash test kena buat asing. Pasal terdapat perubahan besar. You bayangkan eh, uh, macam kalau sebagai contoh lah, kereta French cars lah. Eh. Bila dia buat conversion pergi from left to right, ada benda yang tak berubah tau. Benda macam fuse box punya location semua tak berubah. So bila you buat crash test, benda-benda tu semua boleh mendatangkan kesan kepada kecederaan bahagian lutut. Pasal position benda-benda tu semua dia akan impact dengan lutut lah. So, bila jadi macam tu, you kena buat crash test balik untuk right hand drive. Dan uh, cost untuk crash test tu, saya tak tahu berapa banyak lah cost dia. Mungkin mahal ke apa ke. Dan juga untuk you bina balik rangkaian kat UK eh. So, you mungkin boleh start dengan satu dua showroom dulu. Tapi you still nak kena bina balik eh rangkaian tersebut. Dan kalau kita punya cost tak kompetitif. Kadang-kadang Proton dengan Pro2 ni, Proton ni dengan Pro2 ni terutamanya bukannya cerita tak nak export tapi bekas cost kita tak kompetitif. Macam mana kita nak nak bersaing? Tapi you are right, the X15, the X70 tu macam slight kind, kind of a premium kind of product. So mungkin they can get away with it lah. Tapi tak tahu. Saya harap dia pun uh, mula cuba balik juga lah. Ya, yeah, review EQS tu dah makin banyak kan. Dan ramai uh, orang yang kata bye-bye S-Class. Walaupun it's a cheaper car, walaupun it's a slightly smaller car, dia orang dah nampak dah kalau dia orang gunakan Uh, elektrik untuk S-Class, orang takkan beli S-Class ICE dan bila Rolls-Royce hasilkan kereta elektrik pertama dia akan terbukti lah semua ni tiba-tiba Rolls-Royce punya kereta akan jadi satu tahap yang lebih kayangan lagi daripada sekarang, sebabkan dia senyap Muhammad Iqmal, saya dah tengok review kereta elektrik dekat Kawau dan review Honda E, Tesla 3, Mercedes EKS siap drag race lagi, berdesuk EV pergi, betul So, itu memang benda yang uh, ni lah. Jagjit Singh, or convert kereta lumba lama macam saya buat. I think this conversion business is something yang kita kena focus, Jagjit. You and uh, everybody here must write to the uh, JPJ and tell them, Bukan tell them, ask them, how do I convert my car, whatever lah, Proton Saga ke, Honda Civic ke, Toyota Corolla ke, to become EV. What are the rules? Just just tulis tukar itu je. And CC that letter, it's a very simple letter, I think you should write. Like, tanya macam mana nak convert? Apakah peraturan untuk conversion daripada ICE kepada EV? What are the rules to make it, boleh you register? Tulis pada JPJ, hantar salinan SK kepada CC kepada ketua pengarah, sisi kepada menteri, sisi kepada jabatan perdana menteri, uh, sisi kepada semua dia punya watchdog dia orang yang tengok dia buat kerja ke tidak, sisi dekat kita punya member of parliament, sisi dekat kita punya ahli dewan undangan negeri, sisi dekat semua orang. Selagi kita boleh sisi kita sisi. Ni benda ni semua mendatangkan kesan. Cayalah Kita semua kena bab conversion ni memang saya rasa itu satu benda yang kita patut buat. Hari-hari tulis surat hantaknya kat depan tanya macam mana nak buat ni. Uh. Dan benda tu as uh, I've said here before okay, sebarang perubahan dalam negara tidak memerlukan majoriti untuk bertindak hanya memerlukan maksimum 10% between 3 to 5% you dah boleh effect change dah kalau 10% bertindak guarantee jadi guarantee confirm jadi confirm jadi kalau 10% rakyat ber, bersuara confirm jadi 10% ialah 3 juta orang confirm jadi, kalau 10% 3 juta orang tulis surat, confirm jadi, apa yang kita nak pun jadi 5% dah boleh ubah dah, polisi insyaAllah, 3% tu minimum, 3 to 5% minimum lah untuk jadi, menggerakkan sesuatu benda onto the national agenda, kalau 10% confirm berubah terus so kita kena buat Honda Connective Apa beza Honda Asia Pacific di Indonesia dan Honda R&D di Thailand? I don't know. Structurally, apa dia punya tugas saya tak pastilah. Farid Fahmi, saya tunggu kereta Proton S50 Preve sedan bila nak muncul. Ha. Saya, saya rasa akan ada kot pengganti. Tapi mungkin dia combine C dengan D sekali kot. Tak tahulah kalau ada C separate dengan D ke. Tapi D tu, ialah I produk banyak lah, kan. Ya, Tuan Azli. Betul lah EV brand. Call EN series tu. Master. Competition will be stiff sebab nanti banyak players dalam EV. Okay. Competition uh, EV ni satu yang menarik. Saya duduk cakap semalam saya pun cerita. Ialah sebenarnya masalah dia ialah supply of battery. Kita uh, saya rasa tahun depan paling-paling lambat 2023 akan ada shortage of battery. Siapa yang tak booking dia punya battery sekarang akan jadi masalah. Dia sama macam chip shortage tu. Setengah company pergi cancel order. Especially American company pergi cancel dia punya order for microchip. Setengah company uh, tak cancel dia punya order. So dia masih lagi ada supply. So some companies are less affected by the microchip shortage than other. Kenapa? Pasal dia orang tak cancel dia orang punya supply. Yang cancel Dia nak minta balik Susah slot dah tak ada Production slot tu Ni kan boleh cakap order Besok-besok dia Dia kata oh Saya buat untuk dia tak boleh Dia kata saya punya slot dah booking You ingat tak Okay masa Okay ni saya nak cerita sikit lah Masa uh, Start pandemik eh uh, Awal 2020 lah Jadi ada kawan tu kata Eh um, Jom kita try uh, uh, Beli Glove Buat jenama sendiri kita boleh export. cakap boleh. Kita try tengok call. Call top glove. Top glove kata, you nak order lah. Hmm. Kita punya production slot semua dah penuh sampai lagi 9 bulan. Penuh. You nak order pun tak boleh. Dia tak boleh buat dah. Ah ha, Itu macam cerita glove hari tu. So sama aja benda-benda ni. So bateri ni nanti tahun depan, ya, you ada banyak brand. Siapa yang ada supply, ada supply. Eh. Siapa yang tak ada supply, some of the big names will get caught out. Tengoklah. Ni saya dah sebut dah semalam. Ford, GM, Volkswagen mungkin get caught out. Tak cukup bateri. Nanti dia tengok tiba-tiba, eh waiting list untuk kereta elektrik dia panjang. Jadi lebih 3 bulan, 6 bulan. Dia masuk 6 bulan ke setahun dah problem lah kat depan. Pasal anytime yang dia booking 3 bulan, 6 bulan tu, 6 bulan ke atas tu dia akan lari kepada orang yang ada supply. Yang ada supply siapa China? Yang ada supply siapa Tesla? Sebab Tesla dah cakap lah dekat dia punya shareholders meeting dan hari tu dia ulang lagi dekat Berlin, dia dah beritahu, dia kata kat semua ada punya battery supplier, we will take everything that you can make. Berapa banyak you boleh buat, semua kita akan ambil battery. So siapa yang tak booking sekarang problem lah. Syarizam Sulaiman, Petronas mana nak tolong buat kereta elektrik tu? Killer pump station. Dan kebetulan nak buat charge. Hmm. Uh, tak tahulah ni, saya, saya nak nak masuk discussion tentang Petronas ni, cerita dia sebenarnya, saya rasa Petronas pun dah nampak benda tu. Dia pun dah dah kena, dah kena face reality lah. Paling-paling lama lagi pun industri minyak ni sebagai pembekal utama tenaga untuk sistem pengangkutan ni, mungkin boleh bertahan 20 tahun, 30 tahun maksimum. Benda-benda macam kapal terbang mungkin sukar sikit nak convert pergi benda lain sebelum jumpa lagi something energy source yang dense and light enough to replace uh, kerosene. but airbus macam tadi kita tunjuk ah, kereta terbang elektrik dah makin mudah dibangunkan kita tak tahu what if they happen they are successful in doing that and sekarang ni kita cerita kapal terbang semua besar-besar kan jambu-jambu-jambu and kita tak tahu in the future macam mana rupa the future of air, air transport what if the air transport in the future is more point to point lagi kecil kapal terbang more personalized service kita pun tak tahu we don't know what's going to happen in the future dan uh, so Petronas kalau dia nak dia kena fikir pada sekarang nak kata dia tak mau buat pasal dia takut killer station mungkin betul sekarang tapi I think they, that should not be the attitude that they take lah Mama Iqbal electric handling Zamri Eraman. Kalau tak ada syarikat, tak ada company nak letak charging station dengan banyak lima tempat, pengguna EV buat smartphone app, bantu sama kita. Ha. You tanya, tanya, tanya kawan-kawan dekat My EV Owners Club ni macam Vision EV, uh, Eco Mode Passion, dia orang memang macam tu pun. Uh, kawan kita abang Eco Mode Passion tu, dia memang letak dia punya charger dia dalam network. Uh, ya ada app kan Uh, dia orang memang ada beberapa kawan-kawan yang pasang dekat rumah tapi dia orang letak dia punya charger tu dalam app tu as location tapi private so dia bagi terma dan syarat lah macam nak guna so saya rasa ini satu cara lah tapi Zamri saya rasa dalam tempoh terdekat ni dia orang akan sedar bahawa ni cara buat duit ni sebenarnya lubuk duit jadi benda ni masalah ni akan jadi masalah yang akan hilang dalam masa terdekat lah Muhammad Iqbal Muhammad JPJ kata tunggu pilihan raya tu. JPJ pun kira pilihan raya. Pengsan. Pengsan. Guys, model S-Plex, the fastest production car on the drag strip total domination coming. EV have to be superior. Uh, ni semua line-line yang digunakan oleh Elon Musk. Elon Musk kata kalau EV is not superior, why would people convert? Betul. Dan tu pasal saya cakap, bila saya cerita, saya tak cerita pasal Tesla. Saya jatuh cinta dengan Nissan Leaf. Nissan Leaf ni kereta yang orang kutuk pasal battery overheat. Tapi tolak tepi battery overheat tu, the refinement level, senyap dia NVH dia jauh berbeza. Kuasa dia jauh berbeza. So tak, tak. Tak, tak apa, memang tak lewat apa. Max Matu. Kalau nak convert ICE ke EV, mesti safety level 7 atau 8 baru boleh on the road. Yang pentingnya JPJ kena set the standard. Itu je. Macam mana dia nak set standard tu terpulang. Janji ada standard. So kita dah tahu macam mana nak buat. Sekarang ni dia tak dibenarkan langsung. Itu masalah dia. Bukan kata susah ke tak boleh buat. kalau you bagi syarat dan kita tahu apa yang kita nak buat dan tak apalah. Mahal ke murah ke itu terpulang lah daripada masing-masing. At dah ada jalan. Ni jalan tak ada. kita kena pergi menebas. Kawan-kawan kena pergi turun pergi menebas. Sampai ada jalan. Mungkin aktif. Encik kalau belanja 2022 seperti Azmin Ali dan Ismail Sabri kata dia orang serius EV 5 tahun lagi juga uh, lima tak jadi juga EV di Malaysia apa perasaan Encik? Rasa kena tipu like era Najib. Um, tak kalau kalau dia orang tak bagi insentif sekalipun benda ni dia tak boleh. Tak. Dia akan datang. Sebab apa? Pertama sekali kita user. We are not a develop a company country that develops our own technology. We are a user country. You nak buat apa? Bila kereta ICE dah tak ada. Takkan you nak continue to buy old ICE? Somebody somewhere akan cakap, eh garut lah ni aku nak buat masuk je. Habis cerita. Company macam Toyota pun, bila dia under pressure to in Europe atau US, di mana dia orang kata, eh macam mana ni takkan kita nak lose the European market dengan US market? kita tak ada EV. They'll have to reduce dia orang punya ICE development cost. And the latest engine is the dynamic dynamic force engine. Dynamic force dah dekat lima tahun dah. I don't think they're developing any more new engine. Dia yeah, dia sebut pasal hydrogen internal combustion engine but that is a relatively uh, low, small project. Saya rasa it's not a major uh, power powertrain project. I don't think it's, Toyota is like trying to push 100% kot yang itu untuk buat uh, hydrogen punya I don't know lah maybe they are who for all we know kan but I I'm, I'm saying is that for the most part most car company dah decide nak stop Honda pun cakap dia orang dah nak stop Volkswagen Group dah confirm stop Ford pun dah akan stop tak lama lagi bila dia pick up truck jadi elektrik dah apa lagi dia nak buat GM semua tu nak stop Nissan dah masuk ke elektrik dah. European memang semua akan convert pergi elektrik. That's why you nak beli kereta apa? Dia akan tukar je elektrik. Suka tak suka dia akan bertukar je elektrik. Cuma uh, yang kita dok cerita tentang tentang kerajaan ni sebenarnya bukan pasal uh, benda tu nak jadi ke tak jadi. Ini tentang how to structure the change so that our local industry can flourish. Eh, itu saya punya concern. Bukan saya punya concern uh, kata benda tu tak akan datang ke Malaysia. Dia akan datang suka tak suka. Tak ada siapa akan paksa kita dulu uh, buat insentif untuk smartphone ni. Tak ada kan. Siapa yang incentivize? Ada, adakah kita dengar cerita oh nak 4G. 4G punya license pun apa? Berebut. Padahal nak pasang tu mahal. 5G punya license pun ada Berebut. Padahal nak pasang tu mahal. Pasal apa? Pasal malu buat duit dia tak lama benda ni akan dia akan nampak oh sebenarnya lubuk duit habis cerita bukan it's just how do we structure so that kita punya local industry can take advantage and continue to thrive so anak-anak bangsa kita boleh dapat belajar buat teknologi bukan kata saya kata dia tak akan datang there's no way to avoid it macam smartphone there's no way of avoiding it orang tua pun pakai smartphone sekarang tak boleh nak elak benda tu. Dia bukan masalah kerajaan buat tak buat tu semua belakang kira lah. Insentif ni semua nak tolong kita structure kita punya local industry. Macam mana? You macam mana apa kalau katalah, katalah sebagai contoh lah. Contoh lah. Kadang -kadang kita buat tak tahu je kan? Kita buat tak tahu je. Ha, kita buat tak tahu tak apa. Ada kutu dah pasang kilang EV dekat Thailand. Jangan lupa. Great Wall Great Wall Motors dah beli kilang dan dia dah janji dengan kerajaan Thailand dia nak pasang EV kat Thailand. Hyundai dengan Indonesia pun dah cakap dia nak pasang EV kat Indonesia. Benar-benar tu semua tak masuk sini kan nanti. Dia tak ada insentif nak export ke sini. Daripada Thailand daripada Indonesia. Nanti dia masuk kita punya wakil pasal brand-brand ni semua bukan tak ada wakil kat sini. Great Wall Motors ada wakil dah. Kat sini. Hyundai ada wakil lah kat sini. Semua syarikat-syarikat ni ada wakil kat sini. Kita lupakah. Syarikat-syarikat baru daripada China macam NIO tak ada wakil betul. Eh. Tesla tak ada wakil betul. Eh. Polestar ada. Volvo dah ada sini. GM kata dia nak masuk. Dia pernah deal dengan kita kat sini. Chevrolet dulu. FCA Group, Stellantis pun pernah deal dengan kita kat sini. Daripada Jeep, daripada Chrysler, daripada Peugeot, Citroen, Opel, semua pernah pernah ada dekat sini. So dia nak bawa masuk kalau produk-produk tu ada dan masuk akal, dia akan masuk. Pasal that will make sense. Once the cost of EV becomes parity dengan ICE or starts to fall below the cost of ICE, then it no longer makes sense for them to bring ICE because they will make more money selling EV. And ni belum lagi kita cerita cost ni jatuh because of contract manufacturing, because of common parts industry electronic dia tak boleh nak elak bang. Saya tak nampak macam mana nak, nak, elak lah. Kalau Proton Savvy Convert EV macam mana agaknya? Kalau Proton Arena, ui. Itu semua projek-projek best lah. Kalau, kalau kita dapat permission memang sedap lah. Apa ni? Hairul Haizam? Ambubuh ni buat apa ni? Chassis code semua ni untuk apa? Ni pasal apa ni? iPad lah. Ha. Uh, Nation Partners M&A Energy to develop battery technology for EV motorcycle. Baguslah kalau jadi. Tapi motosikal ni dia memerlukan bateri uh, battery swapping lah. Itu saya tak saya tak tahu uh, macam mana dia nak buat lah. Kalau dia boleh buat, Alhamdulillah bagus. Saja port kat stesen minyak belum update kot. Zamri Rahman, penutup hari ini tuan, uh, kita semua email ke Proton HQ Simple sebenarnya. Please convert Right hand drive kung fu kau. Aha, saya setuju. Kalau itu nak jadi kita punya hari ini punya penutup, ialah okay, okay kita semua ramai-ramai tolong hantar uh, surat ataupun email kat Proton cakap kita, kita mau kung fu kau, right hand drive elektrik bawah RM60,000, you bought my shut up and take my money. Haa. Ah. Wah, jadi, masyarakat. You know? <laughs> Haa. Umar Iqbal. Tapi ada orang baru ni convert Why suku kepada full electric tak guna fuel, tak tahu dia convert. Ah uh, convert lah memang boleh convert, bukan tak boleh convert, boleh convert. Conversion tu boleh buat. Tapi tak tahu ah eh. boleh register tak boleh lepas tu. Legal ke tak legal tak legal lah sebab JPJ kita tak boleh. Harga elektrik Malaysia mahal kot tak lah. Harga kalau hari Sabtu tu kita sembang dengan My EV Owners Club punya presiden dia kata savings minimum lah 25 to 30%. Dan saya kira hari tu saya punya savings uh, dengan saya punya keadaan sekarang kat mana power uh, elektrik saya, band mana band mana saya punya saving pun lebih kurang tu 30% minimum sampai as much as 50% depending on ah uh, macam manalah Sarizan Sulaiman kalau dealer kereta elektrik buat konsep sewa kereta sama seperti Renault subscription saya sangat setuju sewa saja kereta elektrik tak perlu risau trade in ini akan jadi transport as a service is going to be the future saya rasa This will be the future. Cuma macam mana you nak structure benda tu? Ha, sekarang ni itu cerita ada akal lah macam mana nak structure benda tu. It requires uh, thinking outside the box. Pasal different car companies have different strength in terms of their product line up dah. Katalah I'm imagining in my head lah. I'm imagining in my head that kata kita subscribe Uh, satu bulan kata kita subscribe kepada seratus jam kereta. Maksudnya sehari tiga jam. Atau lebih daripada mungkin seratus dua puluh jam, sehari empat jam. Saya tak pakai kereta saya sampai empat jam sehari, tak tahulah korang pakai ke tidak. Saya punya kereta satu hari jalan mungkin, mungkin maksimum dua jam. Kereta Tesca lain lah, itu memang keluar jalan saya seperti kereta Tesca. Tapi kereta saya sendiri, kalau kata because I work from home, tu so satu tak ada lah. Kalau saya tak kerja from home pun saya punya tempat kerja saya dulu uh, 10 minit tak sampai 10 minit pergi 10 minit balik petang lagi 10 minit pergi 10 minit 10 minit maksudnya pagi pergi 10 minit balik 10 minit 20 minit kalau jam 15 minit balik setengah jam tengah hari mungkin keluar lunch lagi setengah jam Satu jam satu hari pakai balik mungkin lah kalau ada apa acara ke nak pergi rumah mak mentua ke balik balik mana ke pergi mana beradik-beradik ke mungkin satu jam lagi pakai actual driving lah dah duduk rumah depan bersembang tu tiga jam tak aci lah yang actual driving tu orang lama je so kata you subscribe je for x number of hours kan dia jadi benda ni akan jadi lebih jadi lebih uh, widespread bila autonomous car tu lah, maksudnya kereta tu datang macam grab kan Katalah you subscribe kat Grab. Grab kita ada subscription service. Kan? Sebulan, satu jam kita kira macam ni. Uh, you boleh subscribe 120 jam. Dah you tak payah pening kepala lah. Ada driver main ambil lagi. Tak payah drive langsung. Sabar nak kereta asas apa je. Lah. Hari ni saya nak seven seater. Seven seater sebagai contoh lah. Katalah kita -kata Uh, for uh, Segment C Is one hour uh, One vehicle hour Tapi kalau untuk Segment A Ataupun B Every car Is actually Hanya menggunakan Mungkin 0.75 Vehicle hour Segment A mungkin 0.5 Vehicle hour Untuk segment D Mungkin 1.2 Vehicle hour Kan Dia dah baseline lah Tak tahulah mana satu baseline Kita nak pakai Tapi kan basically macam itulah Saya fikirkan So kata you sewa uh, 120 jam tu Ialah 120 jam Vehicle hour tapi kalau you pakai kereta segmen A, you actually dapat 200 jam. Because it's only 0.5. Kereta kecil kan. Ha, so, ada Macam-macam lah. You kena think outside the box ada macam-macam benda ni. Nanti kan ha, kita pun tak try nak dapatkan ha, seorang daripada Kinto. Kinto ni ialah vehicle punya subscription service provider dekat Malaysia ni untuk Toyota. So nanti kita tengok macam mana dia boleh, dia boleh cerita aku ada idea kan. Ha. 100 tu 200k tapi bagi orang Europe dan US semua 100 to, 120 tu 120 ribu tu kan ramai jugalah orang beli Honda Civic tu kan ha? so ya lah tapi taklah han, mampu milik-mampu milik tapi kan boleh lah pertengahan dah boleh belilah view live Renault subscription tak laku ke tak nampak banyak pun kat jalan raya uh, kalau you tengok uh, Renault Renault apa tu Kang, oh, kanggu I know Malaysia. Kali Singh. Nampak dah banyak Kali Singh. Capture. Colios, Mega nak trophy. Ni tiga-tiga kereta ni sebenarnya ditawarkan uh, untuk leasing. You boleh. Dia punya package dia yang saya tengok satu tu. Katalah you ambil uh, package yang ada Colios. Uh, dalam Colios tu uh, you mungkin ada satu package di mana you boleh dapat dua minggu. Renault Mega nak trophy. Dua minggu boleh dapat kereta ni. Peri melenjan. Ataupun sebulan. Dalam masa satu tahun tu. Saya rasa dua saya, minggu. Atau mungkin you ambil package yang mana kebanyakan masa you pakai capture. Tapi you dapat kolios untuk dua bulan. Nak balik kampung macam tu. Yang ni dapat seminggu. Yang eh, tu dah memang ada kalau tak silap saya. You pergi tengok kat uh, Reno subscription. Package-package yang ada. So memang itu salah satu benda yang memang uh, orang dah mula tawarkan. So it will be interesting to see how it goes into the future. Eco mode passion. Boleh cuba buat turun aplikasi plug share untuk cari tempat berkongsi mengenai EV. EV. Ha. Tadi siapa cakap tadi ha, eco mode passion dah cakap dah plug share. Mungkin uh, aktif rasa macam kasam bawa import kereta Tesla baru bukan bekas kereta lama. Ada yang bawa masuk baru pun. Um, Ramah recon tapi kereta yang macam baru lah tak tahulah. Tengoklah. Carilah. Soka perlu katanya Soka akan start offer kereta elektrik ni. Saya tak tahu yang mana satu dia nak start offer. Mungkin Hyundai Kona Atau apa ke tak tahulah. View life Soka ha. banyak sangat ke duit dia nak invest kat benda macam ni. Dan sekarang pun tak ada make revenue tinggi sangat pun. Betul lah. Yang ni tak tahulah macam mana dia orang punya revenue sekarang. Tapi Goka apa nama Grabnya tu Goka kan. Ha, Goka dia orang dengan part of the Tanchong Group semua yang uh, mungkin dia orang boleh buat lah. Omar oh, Iqbal, kalau EV size akan pengaruhi bateri sebab SUV atau sedan uh, dalam satu hari perjalanan akan diambil akan schedule nak siap masa untuk port charging hitting sampai sekarang Ah Iqbal memang uh, kereta ni bateri dia berbeza-beza lah saiz kereta kecil probably bateri kecil pasal dia tak memerlukan sebegitu banyak tenaga. Dia sama macam kereta biasa sekarang. Dan uh, kebanyakan kereta akan ada minimum driving range dalam 300 350 km lah saya rasa untuk kereta biasa. Untuk kereta bandar mungkin dia punya driving range dalam 250. 200 250 km. Jadi timing dia kalau kita tanya abang Eco Mode Passion, aa, abang Vision EV yang juga pemilik kereta elektrik kat sini dia kata memang charging kat rumah malam-malam balik charge ah. Ha. Esok pagi dapat tangki penuhlah. Ha. Jalanlah. Ha. Ha. Nah, abang Eco Mode Passion kita tu gunakan kereta Renault Zoe dia tu untuk buat aa, ride sharing lagi dia boleh cerita kata boleh. Cukup masa untuk berhenti nak charging apa semua. Kereta EV dan kereta elektrik apa bezanya? Saya nak tahu saja. Uh, EV mungkin electrified vehicle. Dia punya terminology dia lah. Kalau kereta yang bateri EV, ya uh, itu yang bateri menggunakan bateri EV. Lagi satu FCEV iaitu fuel cell EV. Kalau EV saja it means electrified vehicle electrified maksudnya hybrid pun ada elemen electrified vehicle so dia pun ter terlibat dalam tu plug in hybrid pun sama ialah electrified vehicle ah tu cerita dia Oh, ah, ialah harga ni harga lah uh, you know Omak oh ikut EV standard heater macam mana nak tahu so, bateri akan pun jika terlalu panas tarik akan automatik matikan setiap hut semua so macam mana tu bang. Uh, sekarang ni kita tengok dia punya bateri cooling system dia orang pakai liquid cooling eh. Uh, banyaknya kebanyakan memang pakai active cooling dan kebanyakan menggunakan liquid cooling. Although some maybe guna uh, air cooling lah. Uh, semi active ke apa, apa tapi yang banyaknya guna liquid cooling lah. Jadi untuk liquid cooling tu dia punya uh, the, the, energy spent on cooling tu memang satu consideration lah. The some car companies are, more efficient than others lah dia punya sistem. Uh, itu yang akan menentukan dia punya ultimately dia punya miles per kilowatt tu lah ataupun kilometer per kilowatt tu so you kena tengok lah uh, ada setengah kereta lebih cekap daripada yang lain Tesla antara yang cekap uh, Polestar pun ok dia punya numbers dia uh, uh, Lucid Air sekarang dia punya terbaik sekali lah dia punya, tapi saya kita tak tahu size bateri dia berapa uh, dan macam mana lah dia punya kecekapan tenaga dia hmm, real life kata Goka pun tak not doing yeah I think not doing well <laughs> siapa pergi sewa kereta dah tak boleh pergi sewa kereta kan uh, grab lah dia ok kan uh? Uh, nak tanya kereta elektrik standard pakai 400 volt atau 800 volt ada dua ada yang pakai 400 volt ada yang pakai 800 volt Tesla punya banyak 400 volt uh, semua Tesla semua 400 volt uh, Porsche 800 volt uh, I think Volkswagen -nya masih lagi 400 volt uh, Rimac lah 800 volt uh, Hyundai punya tak silap yang baru. Ioniq 5 telah 800 volt. Kalau tak silap saya lah. Nak tanya kereta elektrik common pakai. Ah, ha, oh, sorry. Ah, ha, tu dah tadi jawapan dia dah bagi dah. Okay. Uh, last sekali ya. Ni Hugen tanya. Esok live Twitter macam mana? Sudah ready atau belum? Macam hari tu. Message orang Twitter untuk standby. Esok kita tanya ada <laughs> Uh, macam mana cerita dia harap-harap uh, besok adalah live cantiknya kita boleh berkongsi kat sini anyway dah lah lajak 2 jam dah saya ucapkan terima kasih kepada kawan-kawan kerana sudi bersama dengan saya malam ni uh, begitu lama sekali melayan saya uh, kalau macam biasa minta tolong lah kawan-kawan lah tekan butang like dan kongsi dengan kawan-kawan uh, share share Uh, dan komen Komen tu pun juga membantu kita Dan kalau boleh Subscribe Yang mana belum subscribe dan dah subscribe Saya ucapkan terima kasih Tekan butang loceng pula Supaya dapat notifikasi Bila kita buat naik video Atau boleh kita buat live Macam ni Pemandu Malaysia Puan Ibrahimah Kita jumpa lagi esok InsyaAllah Eh hey, jangan lupa Hari Jumaat Kita dengan uh, Abang Amin Daripada NIO Ha Ini Memang actual Malaysian Yang design uh, Chassis Engineer Untuk NIO Okay Hari Jumaat Okay Assalamualaikum